Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, welcome back from breakfast. So kita terus mulakan kita punya bengkel pengurusan syarikat dan kewangan syarikat terbitan universiti STU 2022. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Okay. So sebelum saya serahkan kepada penceramah kita pada pagi ini, izinkan saya untuk membacakan sedikit mengenai latar belakang dan juga biodata Profesor Madya Dr. Rohaya Abdul Jalil. PM Dr. Rohaya adalah dari Jabatan Real Estate di Faculty of Built Environment and Survey, University Teknologi Malaysia. Surveying University Teknologi Malaysia. Dan beliau mempunyai Bachelor in Accounting daripada UiTM, maafkan saya Dr. Haya kalau saya tersilap. Kemudian Master dan juga PhD dalam bidang Real Estate di Universiti Teknologi Malaysia, UTM. Seperti yang Prof. Syahir katakan tadi, banyak belakang nama PM Dr. Haya ni, banyak dia punya affiliation-affiliation yang lain. So pengalaman profesional Dr. Rahya ini pun banyaklah. Pernah menjadi lead auditor dan juga chartered accountant, dan juga mempunyai pengalaman dalam business valuer, iaitu apa tu, valuation of businesses lah. So dan Dr. Rahya telah pun dilantik sebagai Professor Adjunct di ICC mulai pada tahun ini, dan Profesor Ejang yang kedua lah selepas Prof Ejang yang pertama. So kita harapkan pengalaman dan juga tunjuk ajar dan juga nasihat lah daripada PM Dr. Rahya untuk sama-sama mewujudkan ekosistem teknopreneur yang lebih lebih bagus dan lebih baik untuk membangunkan hasil-hasil perniagaan, hasil-hasil penyelidikan yang boleh dikomersialkan. Dan saya juga lupa, PM Dr. Rahya juga mempunyai berpengalaman sebagai timbalan pengarah di ICC UTM. Jadi berbekalkan pengalaman itulah kita telah memohon universiti untuk melantik PM Dr. Rahya sebagai Prof. Ejang. So tanpa membuang masa, saya persilakan Dr. Rahya untuk memulakan perbincangan dan perkongsian beliau, dan sekiranya ada apa-apa keperluan dan sebagainya, boleh hubungi saya dan juga urus dia lah. Kalau ada yang tak selesa ke, sejuk ke, panas ke, boleh bagi tahu saya. Saya akan cuba sedaya upaya. Silakan Dr. Rahya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Rohaya. Okay, nama saya Rohaya binti Abdul Jalil. Nama glamour, you can call me Dr. Roha. Okay, a man without a nickname would never be rich. Okay, dan fasa kehidupan saya sekarang ni, I would like to be called as Dr. Ro or Dr. Roha. Jadi ada juga kawan-kawan saya yang akan panggil saya Roro. Ada juga kawan saya akan panggil. Itu adalah fasa-fasa kehidupan saya yang terdahulu lah. Okay. A little bit about myself. Ini adalah menjadi pensyarah, adalah menjadi kerjaya saya yang ketiga, my third career in my life. I was in audit firm before, and then I was in pejabat bendahari UTM. Jadi banyak jugalah staff-staff dalam apa tu kewangan tu saya kenal. Cerita yang tadi yang didomba-dombakan pasal saya tu, saya setiap pun ngeri tau bila orang cerita sebut pasal saya tu kan. Jadi saya sebenarnya adalah insan biasa saja, dan saya rasa antara anda semua, doktor-doktor sekalian dengan saya, saya rasa doktor-doktor semua adalah lebih hebat kerana doktor-doktor semua dah ada company. Saya belum establish lagi my own spin off. Saya belum. Saya was about juga. Saya tengah buat. Saya pun akan ke arah bersama-sama. Kita akan bersama-sama bergandengan untuk bersama-sama menjadi juga a part of manusia-manusia yang menjayakan pengkomersialan universiti tu. Tetapi saya masih lagi dalam keadaan prototype. Rumah kedai dah beli, tapi itulah company belum establish lagi. Okay. About myself, saya adalah seorang accountant, as I said. Semasa saya menjadi seorang accountant, saya suka macam mana saya boleh menjadi seorang pensyarah. Saya suka pergi auction. I love property auction. Muka saya lah yang muka yang bertepek-tepek dekat mahkamah tu. It was back before 2004, like that, you know. So lepas tu I want to know much further on real estate. So I dah join UTM dengan bertekad kan, because saya tak masuk real estate because of UPU.
I want to know what is actually property investment. So I went into a class yang dekat KL-KL tu, mahal sangat, very expensive. And this is how my journey is. Then after that, I pun buatlah master in real estate dan terbuat PhD real estate 2 semester pakai duit sendiri. Lepas tu barulah dah nampak, dah bayang tu dan nampak dah I pass my proposal defense dan baru saya berani untuk betul-betul jumping in the, you know, be academician dan apply for HLP lah. This is my journey. So basically, by professional tu, I would like to be called as accountant lah, and an accountant, and I have also a certification on business valuation lah. And dan untuk saya berada dalam fakulti, dulu fakulti yang saya join tu nama dia fakulti kejuruteraan juga tau. Tu dah saya cakap tadi, saya master tadi, fakulti saya kejuruteraan tau, bukan fakulti saya sosial je. Fakulti kejuruteraan dan UKO zaman dulu tu kan, dan harta tanah. So this is about myself, my academic qualification, my professional qualification in terms of accounting. I'm a chartered management accountant, ACMA, CJMA, CIMA, UK. I think ni pernah dengar ACCA. A lot of you may be familiar with ACCA. CIMA, another kind of professional body also in UK, but specialised on management accounting. Management accounting. And saya ada local. I've been a committee member for MIA, Malaysian Institute Accountants, since the past 7 years. Lepas tu saya dah rasa umur dah 40 dah. Dahlah, stop lah giving others a chance to. And then tadi okay, because I, as I said, it's not easy for me as accountant to be in the surveying and harta tanah, and my student is all valuer. My student is actually valuer. Macam dekat fakulti sini pun, you all ada fakulti real estate, right? You all ada fakulti real estate yang fakulti apa nama? Real estate, right? Yang Prof Wan Zahari, dulu Prof Ismail Omar, Prof Jalil Omar, kan? So sama je. So saya also untuk to be in that department is not easy for me. So I venture into another qualification also for business valuation. So business valuation is actually a subset of valuation but focus on business. So in the business valuation itself, dia ada lagi pecahan, iaitu IP valuation. So I'm an IP valuer, but I'm not practice in betul-betul lah kan, IP valuer. So I teach IP valuation, I teach business valuation, I teach real estate investment in my department lah. So saya memang orang nombor lah, banyakkan nombor lah. Tapi bagaimanapun, in real situation of, you know, of monitoring of spin off and ataupun kita panggil kat sini STU, kita lebih tengok kepada management of the business. And this is a little bit about me. Lepas tu juga dulu, I was also lead auditor lah untuk quality management. So in term of you know, about talking about risk management, I think I can speak on risk management also. So today's kita ada this is the agenda, because when I was assigned to be here, dia tak ada course outline tau. Dia tak ada course outline. Lepas tu dia cakap pengurusan dan keuangan STU, cakap oh besar tu, macam mana nak cakap eh. So what I did is actually I akan bagi banyak macam ada bagi simulation. I think you dapat tak satu folder yang ada nota ni, ada kan? Share dengan ada Excel dan ada lampiran nota. So I would like to go kita semak sikit, kita akan pergi kepada, you know, the provision on the establishment of spin-off ataupun STU dekat UTHM. So establishment of STU or we call it a spin-off or startup, we need also go in line with all the regulation made in Malaysia. Ni nak buat business, kita nak jadi entrepreneur, kita kena tahu undang-undang yang kita akan terlibat lah. Pertamanya kalau dalam bentuk Seni Yang Berhad, if you are the formation of your business organisation in Seni Yang Berhad, you are subject to this particular this particular law, that is company law 2016. Company law 2016 give a room for an entrepreneur to be in Seni Yang Berhad with only one shareholders. Maksudnya kalau dulu kita nak buat syarikat mesti ada dua orang. Faham tak?
Kalau kita nak buat syarikat, kita kena ada dua orang Sdn Bhd. Sekarang ni seorang-seorang pun kita boleh buat syarikat Sdn Bhd under provision of this law. Tetapi under provision of this law, kalau dulu dalam bentuk Sdn Bhd, okay, saya nak beritahu terang-terang, kalau dulu akta dulu 19 Company Act 1967, the law is actually giving a kind of like, you know, shield to the shareholders, to the directors. Contohnya kalau company itu company itu come into a liquidation, contoh dia buat lipstick ataupun saya tak, dia hutang dengan bank ataupun dia buat lipstick kena saman ataupun, you know, ataupun dia pinjam kat bank and then dia kena, dia tak bayar, you know, dia come into liquidation, the company is actually the one who be bankrupt, the company is actually the one who go to to the court, not the person, not the shareholders, bukan director tu, bukan shareholders of the company. Tetapi under this law, the provision is lifted. Maksudnya walaupun dalam bentuk Sdn Bhd, dia tidak lagi selamat. Faham tak ceritanya? Kalau dulu kita buat Sdn Bhd, kenapa? Sebab, you know, all the entrepreneur, kalau kita lihat Chinese lah, dia orang buat banyak Sdn Bhd, Sdn Bhd, Sdn Bhd. I was an auditor people. Dia buat Sdn Bhd, lepas tu kan dia tunjuk profit yang cantik-cantik-cantik, 3 tahun, 4 tahun, nak buat apa? Because they want to take a loan. Dia nak cari loan, dia nak ambil loan, dan loan tanpa guarantee tau. Ni berlaku masa sebelum tahun saya, cerita saya ni tahun 1999, masa saya dekat audit firm lah, 1999-1998 dulu kan. Apa company ni kan, dia macam nak bayar, dia tunjukkan dia bayar tax pun bagus. Dua benda, dia bayar tax bagus, dia bayar tax bagus, dia bayar tax bagus. That the tax amount dia bayar pada LHDN to increase over the time. Kenapa eh? Sekali on the fourth year kan, agaknya dia dah dapat duit, terus losses, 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 losses. But the reality is actually dia tak untung pun, tapi dia nak cantik, dia make up the company account. Memang ada buat something, then dia dapat injection of fund, and then the losses lah, dia tak nak bayar banyak kepada LHDN lah. So as an auditor, I buat audit, I buat tax computation juga. So I remember, this is actually what happened before. Maksudnya, yang tadi tu shareholder, the owner of the company, is actually selamat lah. Kalau company tu nak bankrupt pun, company tu saja, bukan dia. Company and contohnya siapa nama tuan? Doktor? Akmal. Okay, Dr. Akmal and Akmal Sdn Bhd is totally by law two different separate legal entity. Tapi under this new law pun still two separate legal entity. Tetapi if the company come into liquidation, the law di peringkat akhir-akhir still akan cari juga siapa shareholder dia. Kalau dulu tak boleh, mahkamah tak boleh nak buat ataupun tak boleh nak apa-apakan shareholder tu. Tapi sekarang boleh diapa-apakan. Lagi bahaya sikit lah. Nampak eh? I beritahu you. So this is the kind of itulah. Lepas tu, okay, LHDN of course. Okay. Sekarang ni bila kita buat company, bila kita buat business, when you are doing business, okay, sama ada Sdn Bhd, sama ada PLT, perkongsian liability terhad, sama ada enterprise, okay. This yang Sdn Bhd saja, Sdn Bhd saja yang you need to engage with a company secretary. Enterprise and PLT tak payah, you can do your own. Tetapi the three formation tadi I sebut, no matter what, you still subject to tax return. You kena bayar tax return ni. You kena still subject untuk membayar tax return. Contohnya tadi kawan kita tadi doktor prima donna, cik ada panggil doktor prima donna. Okey, doktor prima donna yang buat enterprise tadi kan. Although is enterprise and baru lagi nak menatih untuk buat STU, you still subject tu ni. Nampak eh? Ataupun makcik-makcik yang jual kat hawker, you know, hawker, those hawker, although they are only selling like apa, jual-jual makan like that kan, you know, they are also subject to make a tax return to the LHDN every subsequent year. Okay, antara company ni subsequentnya, dan kita ada cerita. Okay, Company X is actually by SSM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Suruhanjaya Syarikat Malaysia. So ada dua benda. So every year as a Sdn Bhd, you have to make annual return to the SSM setiap tahun, dan tax return every year to LHDN. LHDN and SSM, and both of these entity is actually separate entity lah, entity yang berbeza. Tetapi antara dua ni, this entity LHDN mempunyai kuasa yang sangat luas di Malaysia sampai kepada waran tangkap.
saya tak nafi, saya tak cakap bohong. Dan dia ni ada satu pasukan macam mafia pun ada juga. Because you know, you don't, bukan mafia macam mana tau. Maksudnya dia are very, they are very intelligent. You know, you so jangan buat main lah. So if you had, you receive any income in Malaysia, please jalankan tanggungjawab anda sebagai pembayar cukai yang baik. Pembayar cukai yang baik. Kita tak mahu nanti terpelosok khabar pesyarah UTHM tertuduh kena ada pelarian cukai. Tak mahu macam tu. Why I was brought up by kenapa saya macam mana saya boleh join ICC di 2018 dulu, kerana hal-hal gini lah. Ada pesyarah kita, pesyarah di sana dulu, profesor kita yang sangat hebat, dia ada spin off. Lepas tu masa dia ada sale, dia bayarlah kepada company secretary, DPA ada company secretary, but tak ada sale, dia langsung buat diam-diam saja. The company secretary call them, and then dia tak angkat pun. Dia buat tak tahu je tau. Rupanya 2012, 13, 14 dia tak bayar dia punya company secretary. Company secretary tak buat apa-apa pun. Dia tak hantar kepada SSM. Dia tak bayar kepada, dia tak bagi apa-apa dokumen kepada SSM, tak buat annual report, dan dia tak juga buat LHDN, tax return. Siapa yang kejar is actually LHDN. So SSM tak keluar surat, LHDN yang akan keluar surat. I cakap tadi, they are very intelligent, they have a special intelligence unit. So they will have a kind of a mechanism on how to trace orang-orang yang melarikan cukai. So be careful lah. So if, no matter what is the formation of your organisation, you need to submit your tax return every year on top of your penggajian lah. This is Kedua SP. If you have come, you have employees according to Malaysian law, akta buruh, blah blah blah. So you need to have a contribution to the staff punya contribution lah for KWSP. Kalau tak buat ni, kita sebagai majikan salah, di bawah akta buruh, ni akta buruh lah, keselamatan sosial dan bla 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 ni kan. Ini adalah lesen kalau kita buat business and our business is located outside the campus lah, outside the campus kan. Kalau outside the campus, you ada rumah kedai yang you sewa dan sebagainya, you need to have the license lah to operate. And another one is akta keselamatan pekerja ni, macam biasalah. Kalau you punya tu, your business dealing with chemical, contohnya kawan kita tadi kan, dia nak buat cosmetical, so dealing with chemical, you need to know all the rules. This is the Malaysian legal system. Clear tak yang saya cakap pasal SSM tadi? You clear tak SSM? Balik semula, saya ulangi. Kita nak tubuh company, we want to establish a business, enterprise, PLT and Sdn Bhd. Kita we need to register with SSM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Untuk enterprise dan PLT kita boleh buat sendiri. Sebenarnya untuk company pun kita boleh buat sendiri, tetapi terlalu banyak sangat documentation. That is why you need to hire company secretary. Sebab tu in the formation of Sdn Bhd, you need to have an extra cost. You need to hire company secretary to manage on behalf of you. They are your agent now. Lepas tu company secretary ni, they will make a, setiap tahun dia ada satu annual return yang hantar kepada, saying actually kadang-kadang setiap tahun ada perubahan, tambah saham, tambah shareholders, dividen yang you distribute dan sebagainya. Significant business transaction happen, dia akan kena laporkan kepada SSM. Understand? Tetapi the one who actually doing the annual report, okay, semua company as I said tadi, you kena hantar apa, you kena at the end you kena hantar tax return kepada LHDN. You need to submit a tax return, the performance of your business, your profit, how much percent you need to pay. Usually Malaysia punya tax legal system, we have to pay 24% of the net profit after interest and tax, after interest, to be paid as a tax to the lembaga hasil dalam negeri, kebanyakannya. But if the company, I repeat, if the company have a paid up capital more than 2 million, I repeat, if the company have a paid up capital more than 2 million, is a big company, the rate of that tax rate will be a kind of decrease sikit lah, dikurang sikit. Malaysia sekarang mengenakan kadar cukai adalah pada kadar 24%, 24% only, sir.
Do you know what is the tax rate in Singapore? Do you know? Singapore is 19. This is why we dulu-dulu before GST, before 2015, kita punya tax rate adalah 25%. Masa zaman saya sekolah, tax rate kita adalah 28%. Ni cerita ni bukan pasal I'm not campaigning for pilihan raya, okey. I bagi tahu aje. Dulu-dulu kita punya tax rate 28% and then it decreasing. Why decreasing is actually to attract the corporate from outside, the foreign investor from your country. Actually, yeah? The foreign investor to invest in Malaysia and to give about job opportunity, you know, and a kind of economic spillover in Malaysia. This is the vision. So Malaysia need to have a kind of attractive economic system in which how to make attractive the kurang kadar cukai. So kadar cukai kita adalah masa tu 24. Tetapi 24 pun macam, you know, all the investor pun macam pushing, please turunkan lagi. So kita pun turunkan dengan apa, tapi macam mana nak dapatkan pendapatan negara, kan? Jadi kerajaan terpaksa memperkenalkan GST. Okay, I lupa nak cakap, I pun ada GST agent certification. So saya boleh cakap pasal GST. Okay? So Malaysia introduce GST pada tahun 2015 sebab GST tu nak mengimbangkan pendapatan negara. You know, faham eh? Tetapi GST tu dah tak ada. So I tak tahu negara, I pun tak tahu macam mana. You fikirlah GST tak ada, kita pakai SST saja, macam mana negara nak menampung perbelanjaan lah. So kita tanya diri kita, kita tanya sebagai penjawat awam, itulah kita lihat kekurangan bajet yang kerajaan bagi. So membayar cukai itu adalah satu tanggungjawab lah sebenarnya. So GST, we have no GST right now. We only have SST. And sekarang kerajaan pun nak buat GST balik, kan? You dengar tak? They want to introduce GST but they don't want to call it as GST. Maybe they will call it VAT, Value Added Tax. They will not call it GST because GST tu nampak macam kerajaan yang apa, kan? They will call it VAT. Untuk mengimbangkan pendapatan negara. Sebab kerajaan tak boleh nak naikkan. Kalau dia naikkan 25%, what's going to happen? All the foreign investor will left Malaysia, will go to Indonesia, will go to Singapore, will go to Philippines. No, Singapore, dia kena turunkan. They need to introduce lower top tax rate because they don't have anything. They just a pulau batu. Apa dia ada pun. Tapi ramai, 40,000 orang berjalan masuk ke Singapore hari-hari. You know? They don't have a labor from Malaysia. They don't have minerals, right? Indonesia, they have a lot of, you know, labor, kan? So they lebih more attractive, but they have another side of other story lah. Singapore, kita tak nak cakap pasal Indonesia lah. So what I mean is actually tax rate Malaysia sekarang adalah pada kadar 24%. So imagine every company, as I said, every organisation need to pay tax to the government. So kalau company yang enterprise tadi dengan PLT tadi, you buat sendiri tau. Maksud you buat sendiri, you kena kira, you kena buat accounting, you kena kira profit you, dan you kena bayar kepada kerajaan, you kena bayar kepada LHDN. Tetapi untuk Senyap Berhad, you usually will hire tax agent. So ada tiga benda. Kalau as a company, you have to hire company secretary, tax agent, and another one is actually auditor. Company auditor. External auditor. So these three, but usually company secretary and tax agent usually the same person. Company secretary also conduct tax agent service. Auditor must be a different separate entity lah. They must be independent. So company Senyap Berhad tadi, they need to produce financial statement, kena mengeluarkan, menyediakan penyata pendapatan, all the accounts, profit and loss, trial balance, balance sheet and cash flow, and dia kena sediakan dan kena kemukakan kepada auditor. Untuk auditor, for the auditor to audit, and that because auditor figures yang auditor dah audited is actually the final figure. That final figure is actually the figure that you want to put it in the LHDN punya tax computation. So tak buat macam tadi tu, profesor tadi yang saya sebut tadi tu, kan? Profesor yang lama, yang dah pencen pun dia. Profesor tu sangat terkenal lah. Dia tak buat annual report. Dia tak bayar company secretary. Company secretary pun tak buat tax untuk dia. So dia tak bayar tax lah untuk dalam masa tempoh 4 tahun.
So bila tak bayar 4 tahun, sekarang ni kita punya sistem pengurusan dalam mana-mana jabatan kerajaan semua dah canggih. They are using computer, they can detect who's actually not apa tu submitting. Kalau setahun okey lagi, kalau 2 tahun 3 tahun, oh this is something wrong, maybe company is running. Dia perceive is company is running and not paying tax. We call this tax evasion, pelarian cukai, tax evasion. So this is pertuduhan yang diberikan kepada pensyarah ini adalah pelarian cukai. Profesor ni kena pertuduhan pelarian cukai. So dia dah gegar, macam mana Roya macam mana ni, saya dia cari saya lah masa tu. Cakap one thing je, you should contact your company secretary back, because company secretary dan you kena bayar kat dia untuk 3-4 tahun yang you tak bayar kat dia. Sama juga, you kena bayar juga. Tapi company saya tak buat apa-apa pun. The company not performing anything. Although you are not receiving any profit, as a company, you need to make annual report and annual return to both of these party. Company apa tu, LHDN dan SSM, as a company. Faham eh, balik semula, because it's actually already an entity. It's entity. So in other word of saying, in bahasa Melayu lah, bila you buat Senyum Berhad, you sebenarnya bela toyol. You profit ke you tak profit, you tetap kena bayar company secretary fee, you tetap kena bayar audit fee. Sebab tu nak buat Senyum Berhad tu betul-betul fikir. Macam saya sendiri lah, sebab tu saya fikir nak buat simpan, nak buat ke tak nak buat. Sebab bila buat Senyum Berhad, you need to pay the audit fee company secretary yang lebih kurang lebih kurang untuk satu tahun lebih kurang RM6,000 paling tidak, ikut pada you punya volume of transaction of the business. Kalau business you bagus, dia akan, the company apa tu, their charges is will be higher. Kalau macam dormant, just started like 6,000 to 7,000 for both of these things. They be doing three service to you. Company secretary, they will be giving service, tax service, they be giving also apa tu, audit report. Faham eh? So nak buat Senyum Berhad is not easy. Okay, kenapa kalau gitu tak buat PLT je? Kenapa universiti tak buat PLT je? Kenapa tak universiti benarkan enterprise saja? As I said, enterprise lagi dahsyat. Enterprise memang direct. Dia tak ada, dia tak jadi orang nombor dua. Doktor, siapa tadi? Akmal. Okey, Doktor Akmal. Doktor Akmal and Akmal Enterprise adalah orang yang sama. Sama orang yang sama. Dalam tax pun you akan bayar pun pada tax pada borang nyata yang sama. Dia ada dalam sistem tu pun yang sama, saluran yang sama. Tetapi kalau saya cakap tadi, Senyum Berhad dia totally different. PLT adalah perkongsian liability terhad. Dia hampir sama dengan enterprise, tapi ada sikit-sikit ciri-ciri companies. Okay, apa beza, kenapa kalau gitu tak benarkan, kita benarkan saja atau kita promote semua lecturer-lecturer ni buat PLT saja, jangan buat Senyum Berhad. What is actually the disadvantage of PLT? PLT disadvantage, one of the advantage is when you want to apply for grant, for example Traju, you want to apply for Cradle, you want to apply for MTDC, this formation of this agency will not like, you know, give you a priority to PLT. Dia nak Senyum Berhad. Kenapa eh? Kenapa dia nak, dia tak nak macam contoh, you faham tak Syai? Bukan sense of ownership. Dia macam gini. Katakan you apply grant. You apply grant kan tadi kan? Ni you sendiri dah buat Senyum Berhad kan? You dah buat Senyum Berhad kan? Belum. Contohnya di PLT. Ya tuan, you punya, sorry doktor, you punya tu Senyum Berhad. Okay, name your Senyum Berhad please. Namanya? Nama Senyum Berhad tu. Oh, panjang nama. okay, this company and that company yang dalam PLT ya. Okay, like say you are applying for to the MTDC. MTDC will give likelihood to him, not to you. Why? Why? Especially Cradle lah. Dia akan bagi yang ni, tak bagi yang tu. Kenapa? Sebab yang ini, in company yang sedang berhad, they have annual report. Jadi, account yang contohnya, untuk apply all this fund kan, you be showing, okay, my research is bagus, I perlu lagi fund untuk expansion, untuk market, you know, product introduction, blah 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 kan. You pitch, very good pitch lah kan. But still, all this entity, Cradle, Traju, dulu the Black Convention dah tak ada, MTDC, they be looking at your past performance tau, of your organisation. So your past performance is PLT, you tak submit, there is no external parties that audit your account. Macam company doktor is actually they are, you know, they are
they are actually been verified by third party, you know, external independent party about the performance of the business. So dia lebih yakin. Sebab tu memang certain of the this fund funder and the DCD memang looking forward for Sdn Bhd. And university also preferred you to forgo for Sdn Bhd. PLT ni lagi satu masalah, satu tak boleh fund. Lepas tu, let's say this business actually, let's say is going, dah dapat lah venture capitalist. The other day you pitch dengan Puan Ilin dapat. Dapat kan? Pro dapat? Dapat? Okay, dapat. Alhamdulillah. Okay. Prof Ilin, Puan Ilin suka yang apa tu, Akta Plus. Akta Plus suka, and then they go for crowdfunding. Crowdfunding is actually for what? Crowdfunding is actually go for untuk IPO. Nak pergi IPO nanti. So PLT is likelihood tak akan pergi IPO. Sdn Bhd boleh. Sdn Bhd memang boleh. Okay, I nak cerita, dia tak ada kat nota. I nak cerita sikit lah. Sekarang ni orang tengah sibuk. Tadi Hafiz pun cakap, semua cakap pasal angel investor, crowdfunding, lepas tu venture capitalist, VC dan sebagainya kan. You know or not what is actually the business model behind? This business, the VC, the venture capitalist, crowdfunding ni semua, mereka adalah investor tau. Mereka bukan bagi grant macam MTDC, macam Cradle, macam apa tu, teraju kan. Mereka adalah investor. Kenapa dia nak invest dengan company yang baru startup ni? Why is actually? Dapatkan return. Return apa? Dia tak semestinya return. Because company is very small. This is just a new startup. Okay. You kena faham tau. Jangan nanti you dah masuk, you dah terima venture capitalist part of the business and then you tak faham game dia macam mana. Dia macam ni tau. All this actually, the venture capitalist is a bunch of investors. Orang-orang kaya, orang cakap, yang tak tahu nak buat apa dengan duit dia. Dan they look forward for, you know, for opportunity yang high risk, but going to be high. Of course lah, high risk will be high return. Dia simpan duit dia dekat bank atau PFD, tapi dia tak nak buat macam itu. Kenapa dia nak invest jadi investor kat you? Ada sebab. Kerana dia betul, dia dapat melihat yang you punya business tadi tu, your business is going to be, they have a potential of your business to grow, and they have a potential of the business, that particular business, to be IPO in financial market. IPO meaning initial public offering, yang saham syarikatnya didagangkan di bursa. Okay, sebelum tu saya nak patah balik. Tadi saya cakap Sdn Bhd. Sdn Bhd is a formation of company yang dia punya shareholder not more than 50%, 50 orang. Sekiranya lebih pada 50 orang, dia tak boleh dalam formation of Sdn Bhd. Usually dia berhad ataupun koperasi lah. Okay. Koperasi ataupun berhad. So every company dalam bentuk Sdn Bhd, you need to have a vision. Company ini akan listed kat Bursa Malaysia. Ada tak perasaan macam tu? Belum buat lagi lah. Ada tak perasaan nak listed, nak go for listed? Ada tak perasaan? Prof, ada tak perasaan nak go for listed? Dulu ada, kenapa sekarang tak? Kenapa bro? Umur lanjut don't dah lah. Not yet 50 right? Not yet. Life begin at 40. So dia macam ni, every company you, bila you buat company, you mesti ada vision tau. Your company going to be listed. Kalau you buat company suka-suka, saya buat company kerana nak mengkomersialkan IP universiti kerana KPI Syahir. No, bukan macam tu. You need to have a vision, because you faham nak buat company tu bukan senang. Saya cakap tadi ada costnya. Lepas tu semata-mata nak menjayakan Mission University. No, you need to have a vision that your Sdn Bhd going to be IPO. Semua orang kat sini. Seram dengar eh? Betul? Boleh tak? You buat Sdn Bhd dan company you akan listed dekat Bursa Malaysia. You know why? Tak tahu kenapa saya cakap macam ni? Mari saya cerita sikit macam mana game dia. Kita tengok eh. Tahu tak satu makanan student suka pergi? SDS. Ada tak SDS kat sini? Ada tak?
kedai makan macam cafe ataupun no secret recipe. No. Old Town White Coffee. Old Town White Coffee is just a traditional Chinese business. Dia mungkin tok-tok lama kan, sampai-sampai generasi ke berapa company ni, senyap berhad dan besar-besar. And then go for IPO. So bila contohnya, kenapa macam mana saya cakap tadi, company tu started with 400,000 of initial capital, and the company were to grow. After 6 years, company tu was so good, you know, the valuation of the company tadi paid up capital 400,000, but the valuation of the business was so good. You know, the valuation goes more than 25 million. I repeat, 25 million and more lah. 25 million. That particular company can go for listing, can go for IPO. At least dekat Ace Market. Dekat Malaysia ni ada dua papan eh. Satu papan main market, satu lagi Ace Market. At least can go for Ace Market. And why you want to go for IPO? Because when you go for IPO, like say just now, I said, the valuation of the company now 25 million. You started your business 400,000. Like say prof seorang ke dalam company tu, ke dua orang 50-50. You 70, then the one 30. Okay, like say out of that 25 million, I repeat eh, bismillahirrahmanirrahim, kalau jadi eh, berapa eh? 25 million, he hold 70% of the equity. Dia masuk IPO, the let go, you know. He let go the 40%. He just hold, because I believe, Prof, you are the CEO of the company. You are the main majority shareholder of the company because you hold 70%. Now, just imagine dalam bentuk percentage, you hold only 30% because you want to control the company. You give away 40%. 40% out of 25 million. Calculator please. Dalam kelas saya dia kena calculator eh. Saya lecturer accounting dan finance, jadi saya kena ada. How many? 25 million, 40% of 25. 25 kali 4, 10 million, betul tak? 10 million. 10 million is going to be materialized and he had the cash then. Tak kisahlah, aku dah tak ada 70% peduli apa, tapi you still running, you can still hold the company because 70%. 30% is you still hold. Kalau you nak jual semua pun boleh juga. Tak kisahlah, aku jual, I jual lah. Bagilah orang lain yang beli ke, ambil ke, take over ni pun bayar. Yang penting aku kaya. Yang penting kita nak kaya, kita nak pension dengan tenangnya. Dan kita nak pension dengan tenangnya dan tidak mengharapkan dapat sambung kontrak ke tidak. Sorry lah, minta maaf saya cakap. Saya ada seorang pensyarah saya di sini. Dululah, saya tak nak sebut lah, saya takut juga ada jadi kawan baik kepada you all. Ada profesor department saya yang kemari, lepas tu dia bawa pencin, dia tak disambung kontrak, merajuk macam itulah. Dia merajuk dengan UTHM, tak nak sebut further, okay. Dia dah tubuhkan satu center of excellence tapi dia tak disambung kontrak, merajuk. Okay, kita tak payah nak harap gitu. So yang penting kita kaya. Kita jual-jual lah. This is actually the game now. So just imagine tadi. Saya ambil contoh from existing company you sekarang. You ada paid up capital only 100,000. And then VC the other day you went to Prof Puan Ilin tadi, dapat daripada crowdfunding. Crowdfunding actually ada 300,000 lagi pump in. So the company is actually, yang tadi tu company tu like say Prof dah makin kecil tau kat sini eh. Prof dah pegang hanya 25% of the company. Bila company tu, VC, venture capitalist will see this company have a potential for IPO. Tak ada potential IPO, dia tak akan berani nak bagi, you know, nak participate with your company. I repeat, they will not participate in your company if they know your company tak ada chance lah nak pergi ke IPO. So many to see if your company the other day had been an attention of the VC, your company have a good potential lah. Orang kaya eh? Orang kaya nanti. Alright, okay, this is actually nampak ruaya cakap kan. Okay, tengok eh. Ini adalah saya nak. Boleh? Boleh, kekal je lah. Okay, mas, okay, ya, okay. Macam tadi VC, venture capital. Venture capitalist dengan apa tadi crowdfunding, they are all investors.
dia invest dalam company dalam masa 6 tahun, 4 tahun, tapi setiap tahun tu dia tidak akan terima apa-apa. Dia tak akan terima macam return tau every year. Macam contohnya crowdfunding, there is no obligation of the crowdfunding investor. Kita panggil dia backer. Crowdfunding investor to be given a dividend distribution. Dividend distribution. Okay? Okay. Okay, saya nak reflect balik. Okay, as a company, bila kita invest dalam sesuatu company, ada dua benda je. Saya tak cakap pasal yang berhad, saya cakap berhad company. Mungkin ada dalam ni yang trader lah. I believe, I rasa tu macam trader tu, daripada tadi tengok komputer je kan. So, maybe you are trader. Maybe you are trader kan, yang tak tidur malam tengok trader kan. Ada dua benda je yang when you want to invest in a company, two things that you are looking forward, that is actually the price appreciation. Itu yang trader buat sekarang lah. Yang apa orang cakap macam-macam lah, di DNK lah, Astri lah, cakap macam-macam kan. Okay, all these traders, you looking forward for two things. First is actually the price appreciation of the share. You buy the share RM1.30 and the share is expected to raise 1.7, 30%, 3 cent, 40%, macam itulah. That's what we call capital appreciation. Another thing that we're looking forward is actually dividend. Hold the shares more than 1 year, you the owner of the company, and you should be able to receive dividend distribution. Kita panggil DPS from the company. The dua benda, the two things, dividends and price appreciation. So for the venture capitalists and crowdfunding investor, they're not looking forward for dividend distribution. They're looking forward for price appreciation. Saya cakap tadi, dia nak tengok company tu besar, lepas tu company tadi start 400,000 je contohnya. Nampak eh? This one? Ni kena clip somewhere. Clip somewhere. Okay, boleh pegang lah macam ni. Okay. Untuk this one, just semakkan. Semakkan punca kuasa macam mana sesuatu universiti boleh membenarkan kita ni, penjawat awam ni, melakukan perniagaan. Sebenarnya sebagai penjawat awam, kita tidak boleh. Kita penjawat awam kan? Kita tidak boleh menjalankan apa-apa perniagaan. Ia adalah satu benda yang salah lah sebenarnya. Di bawah peruntukan Section 168, Kanun Keseksaan. Okey, ni penjawat awam ada terdapat satu larangan. Very clear. Sebagai penjawat awam memang tak boleh melakukan penjagaan. Namun begitu, sebagai badan berkanun di bawah peruntukan, okey. Di bawah peruntukan, sebab kita ni badan berkanun, we are actually a statutory body under federal government. Badan berkanun, persekutuan, dan kita ada satu akta yang mengikat kita, iaitu Akta Secat 2060. Akta ni membenarkan, ada satu clause membenarkan melakukan perniagaan dengan kebenaran pihak berkuasa, maksudnya ketua jabatan. Ketua jabatan dalam maksud ini bukannya ketua jabatan Jabatan Harta Tanah, itu bukan. Ketua jabatan dalam hal ini adalah NC lah. NC. So dengan kelulusan NC, kita dibenarkan melakukan perniagaan atas sebab-sebab tertentu lah. Bagi kes universiti yang nak berlawan sesama dia, universiti nak berlawan sesama dia untuk menjaga ranking dan sebagainya, macam UTM nak bersaing kan, menjadi kekal, menjadi RU, kita harus mendapatkan markah daripada ataupun pengkomersialan. Dan siapa nak mengkomersialkan IP kita? It's very difficult for outsider to take our IP. So we encourage our staff, our pensyarah ni, to be the entrepreneur that mengkomersialkan IP. So jadi senang cakap, pengkomersialan IP di universiti ni melalui STU sebenarnya adalah satu relationship. There's one good, how to say, a harmony relationship between memenuhi kehendak pengurusan universiti dan juga
pensyarah atau academician yang menjadi how to say the runner of running, memastikan berjayanya sesuatu universiti itu mengkomersialkan IP-nya. Sekiranya pensyarah-pensyarah yang ada ni, academician, tidak menyahut seruan tersebut, maka tak adalah IP yang boleh dikomersialkan. Oleh kerana itu, saya selalu, kadang-kadang saya menjumpa orang-orang pengurusan di atasan, dia kata, oh orang ni bukan, dia ni memang buat bisnes, nak kaya seorang. Salah, you cannot say that. You cannot say that. Pejabat, kata-kata nista yang dilemparkan itu adalah salah. Kerana you sebagai, yang running the SU is actually you adalah membawa markah kepada universiti punya markah Maira lah, markah apa tu kan. So you should not hide yourself. Sepatutnya cakap, hey, cakap, kena cakap macam tu dengan Ruzairi. Hey, Prof Ruzairi, cakap macam itu. Saya ni bantu tau. Bantu tau markah IP, pengkomersialan IP. Tak ada. Susah. Kita ada berlambak-lambak IP yang ada. Untuk komersialkan, 2% je selalunya daripada lambakan-lambakan tersebut. So, beradanya, you all participate in STU, you should be proud of university. University should be proud of you, sepatutnya. Begitu. Teorinya lah. Tetapi, perceived people might be different. So kita bermula daripada hari ini, kita kena tepis kata-kata nista yang dicurahkan kepada orang-orang yang melakukan penjagaan. Sebab sebenarnya dos yang mengkomersialkan IP adalah yang membantu universiti, yang membantu dia ni, yang membantukan dia ni punya SKT dia. Alright? Alright? So faham eh? Tetapi kena ikutlah rules dia. You have to follow the rules. Langkah-langkah pematuhan akta, badan berkanun, sesuatu lah. Dan ada jugalah dekat sini. Kenapa ya antara kata-kata nista tu, kalau kita fikir logik, kenapa kata-kata nista tu berada? Sebab begini, tak nafikanlah pesyarah-pesyarah yang melakukan penjagaan, yang melakukan spin-off ataupun STU ni, kadang-kadang dia menggunakan RA dia. RA tu duit geran RMC, faham tak? Jadi pekerja dia, kadang-kadang dia menggunakan juga lab dia, maaf eh. Kan lab juga kadang-kadang menggunakan Center of Excellence punya office sebagai pejabat penjagaan tersebut. Itu adalah salah kerana kita macam sebagai penjawat awam, kita telah menggunakan sumber kerajaan itu. Satu sumber tadi tu cakap mungkin PA dia, sebab dia somebody, PA dia menjadi PA kepada syarikat dan PA kepada jabatan dia. That's wrong lah. Salah lah tu, menggunakan telefon pejabat, menggunakan ruang universiti, macam tu salah lah. Jadi oleh kerana itu, bila kita buat spin off, maka baguslah kalau kita buat, kita cleankan lah, kita sewa betul-betul dalam ruang universiti ni, sewalah incubator daripada ICC tu, ataupun kita buatlah kedai kat luar ke apa, something like that, you know. Itulah yang ini di bawah rasuah ni lah. Okay, waktu bekerja pun sama. Of course, five working hours, sekarang nak 4.5 working hours ni. For five working days ni, berapa banyak masa kalau kita proratekan yang spent by the pensyarah ni kepada STU ni? Mestilah banyak. Lepas tu kan mesyuarat apa, semakan kurikulum tak nak ikut. Dia cakap siapa terkena kenalah kan. Semakan kurikulum tak apa tu, mesyuarat apa lagi bersama industrial panel tak nak ikut, apa lagi bacaan markah tak ikut. Kan? So benda tu jadi macam kemarahan lah dekat fakulti. Sebab tu fakulti ni pun kadang-kadang macam ada at war tau dengan ICC. At war, apa kami dapat? Dia, you dapat dulu punya tu, tapi kita tak dapat lagi pun daripada, it's not easy pun pada pensyarah nak buat. Dia fikir gini tau, dia fikir pensyarah tu dah kaya, tapi dia tak tahu pensyarah tu tengah terkacah-kacah lagi nak cari sale dan sebagainya tau. Pensyarah ni masih lagi, kalau 2 tahun pertama buat spin off ni, dia sebenarnya tak ada untung lagi. Dia masih, kita panggil the valley of death. Mana bukan spin off saja, bukan STU saja, mana-mana perniagaan 6 bulan pertama tak ada sale. 6 bulan pertama you not getting the sale, you be getting the sale after like 6-8 months, something like that. Jadi itulah, jadi lepas ni lah doktor-doktor sekalian, prof sekalian. So mungkin kalau jabatan ataupun fakulti minta sponsorship, you bagilah untuk happykan orang kan. I selalu advice tau SPDOS-PMJM tu. Kan, betul tu kan? Ni tak datang sekali, lari lagi. Lepas tu dia, wah, menang anugerah pengkomersialan. Memang marahlah dekat jabatan ni kan. Macam tu, faham kan? Alright. Okay, ini adalah, okay, ini UTHM punya. UTHM, I consider dia agak smart lah. They have a provision, memang ada perkeliling yang dikeluarkan 2008. Encik Halim adalah seorang yang
saya kenal Cik Alim lah, saya pernah kenal Cik Alim. Masa saya interview HLP dulu, dia mohon juga untuk HLP PhD. Tapi kesudahannya dia, saya tak tahu kenapa dia tak dapat lah. Betul kan Cik Alim kan? Okey. Ini adalah pasal okey saham. Okey. Satu lagi akta yang tidak membenarkan kita buat penjagaan. Begini tau. Dalam perkeliling ni perkeliling kerajaan memang perkeliling perkhidmatan. Sebagai seorang pejabat awam, kita tidak boleh memegang saham. I repeat, we cannot hold a share more than 5% in a company. I repeat, we cannot hold more than 5% in company. Ini memang ternyata dalam akta. Memang saya cakap tadi, ada dua benda yang daripada kerajaan pusat sebut. Satu, akta kanun kesiksaan. Kedua adalah akta pemegangan saham. So, bila you pegang saham, macam tadi tu 70%. 70%, isn't it? So, more than 5%, right? So, you dekat sini juga kena ada buat satu macam kind of borang kelulusan daripada universiti membenarkan you pegang like, yang 65% tu. Proposal, nampak eh? Proposal eh? Okay. So, faham eh? So ini yang berlaku lah, soal yang berlaku sekitar dalam semua ICC lah. Semua ICC, kat sini kita panggil ICC, dekat UTM kita panggil ICC, dekat tempat lain panggil lain-lain lah. Panggil apa, macam-macam nama lah, yang UITM panggil apa eh, apa tu, nama dia pelik sikit. Okay, jadi apa tu, policy awareness ICC kena keluarkan lah. Sebab ICC memang semua universiti sekarang ni tengah bekerjasama juga, they benchmark each other on how to say, improving the current policy. Sebab pertama untuk safeguard the university, another one is actually to safeguard the inilah the spin off spin off companies owner. Spin off company owner usually yang selalunya ada kat depan saya ni semua orang hebat-hebat lah. Sebab selain daripada pengajaran, penulisan, penyelidikan, dia boleh buat pengkomersialan. Jadi of course ini adalah, kalau nak cakap, ini adalah semuanya di hadapan saya ini adalah I should consider sebagai intellectual capital. So losses, satu katakan salah seorang ni berhenti kerja, rugilah universiti ni. Rugilah universiti because you dah terror sangat. Macam tadi saya cakap dengan doktor tadi kan. Kan, kita dah mole kan company tu daripada tak tahu apa-apa dengan cakap Dr. Raya, dengan semangat Dr. Raya ni kan, dia boleh dengar dan dia buat bisnes lepas tu jadi kaya raya setara Datuk Vida. You ingat dia nak kerja ke lagi kat UTHM? No, dia akan berhenti. Dan bila dia berhenti, company tu dia tadi yang kita dah nurture 8 tahun kan, kita dah bagi banyak kursus kat sini, lepas tu dia berhenti, dia keluar begitu sahaja je. Rugi tak UTHM? Rugi. So all of you is actually intellectual capital. So this is all the initiative done by the university sekarang, semua universiti. Dan ini juga adalah macam mana kita nak tengok juga, macam mana dekat what level sebenarnya kita boleh buat spin off atau kita, we can start the business. Yes, tuan. Ya, nak cakap apa, tanya je. Saya okay je, Prof. Share tu kalau kat luar tu, kita pegang untuk satu company ataupun kita ada company-company lain, kita pegang bermacam-macam, less than 5%, ataupun kita nak keseluruhan. Kita dilantik oleh company lain sebagai pemegang saham, tapi adakah company yang kat luar tu melantik kita tu satu company less than 5%, ataupun company A lantik kita, company B lantik kita, company C lantik kita? Dia sebenarnya perkeliling mengatakan satu saja Tapi macam kalau kita lihat contoh tadi, macam Prof punya situasi, saya kata empat company. You pegang ni 10, ni 5, semua tu kan. So all the company yang you hold the shares, you should make a declaration to university. Setahu saya kalau company tu, dia sepatutnya tidak jadi tanggungjawab ICC. Katakan company tadi ada empat tadi, satu saja, saya repeat, satu saja adalah yang STU. Tiga lagi contohnya, saya ambil contoh, isteri you punya, saya ambil contoh, ni normal. Isteri you contractor, let's say dia as beloved husband, dia bagi share kat you kan. So bila dia bagi share, you kena declare kat universiti. Dan yang tadi, yang bukan STU tadi, yang bukan pengkomersialan, itu jatuh kuasa dekat unit undang-undang, bukan ICC. Kena dapatkan kebenaran daripada unit undang. Mungkin form yang sama, saya rasa form yang sama Kak Azizi. Formnya mungkin form pemegangan bond dan debenture, saham dan debenture syarikat dan pekerjaan luar oleh
borang ni mesti borang yang sama. Cuma ICC hanya bertanggungjawab untuk menguruskan yang STU saja, yang mengkomersialkan IP. Yang tak mengkomersialkan IP, you still boleh dapat kebenaran dengan kebenaran daripada universiti lah, masuk JPU ke, masuk macam mana mesyuarat universiti ni. NC boleh bagilah. Tapi selalunya bila dia nak bagi, dia akan tanyalah, you bagi ni apa sebab? Dia mesti akan tanya sikit lah. Kita dah lantik dalam pemegang saham untuk company yang bukan STU kat luar tu. Aha. Dia punya equity yang kita pegang tu mesti less than 5%. Sepatutnya less. Dan hanya satu ataupun kalau ada tiga company yang melantik kita, contoh company A 3%, company dia B. Dia sebenarnya macam gini, bro. Dia kenapa dia kena less than 5%? Dia kenapa kerajaan buat perkeliling tu? Saya nak repeat. Kenapa kerajaan buat perkeliling less than 5% or one particular company? Kerana macam ni. Dia takut company tu, katakan saya ni PTD. Contoh saya PTD, saya ada saham dekat company tu, next contohlah apa tu yang buat jalan Gamuda, let's say 5% besar lah, kaya lah kalau 5% tu kan. So Gamuda, lepas tu nanti Gamuda ni pula masuk tender. Bila masuk tender, there's a conflict of interest. That's why government make a provision that you should not hold a company share more than 5%. So kalau you pegang banyak-banyak tapi semua less than 5% each, tak ada masalah, sepatutnya. Dan you said the company, macam contohnya begini, kawan, ada kawan saya, dia pejabat bendahari lah dulu kan, tapi dah meninggal lah. Husband dia memang kontraktor kelas A. Sebelum dia join UTM, dululah masuk kerja, dia dah ada dua company yang nama dia, husband letak nama dia kan. So bila dia masuk, dia cakap lah company ni memang husband dah letak nama dia, share dekat dia 20% ke 30% kan. So universiti kata boleh, tetapi dengan syarat dia tak masuk tender dekat pejabat harta bina. Tak boleh masuk. Okay, there is no conflict of interest. Mungkin you mewarisi saham itu, diwarisi, tak ada masalah. Tapi nak dapatkan kebenaran universiti, itulah kerenahnya. Dia kadang-kadang macam dia orang tak faham. You kena explain lah, saya mewarisi, memang datuk saya kaya. Memang datuk saya kaya. Mungkin tadi suami isteri saya punya, kan? Macam itulah. Dan of course kalau dia minta sikit itu ini, bagi je lah apa yang boleh bagi. Rasanya nak menjawab soalan Dr. Fahmi tu, kalau you go back two slides. Okay, ini Dr. Fahmi. Oh, sama lah saya ambil contoh. Dr. Fahmi lagi satu yang AATA tu, dia tak ada saham. Okay, sebab kemarin tu saya tolong dia. Okay, saya nak cakap jugalah. Dia tak ada saham, tapi dia adalah director yang dinamakan. So itu pun sebenarnya dia kena isi borang yang dekat pejabat undang-undang, bukan ICC lah. Dia kena isi borang, sesuatu borang yang mengatakan borang. Dia memegang, dia adalah pemegang saham, apa tu, pengarah syarikat dan sebagainya. Sama juga ada satu pensyarah UTM yang dia adalah menjadi pengarah, dia macam satu anak syarikat pejabat agama tau. Sebab dia memang lecturer agama lah, lecturer ustaz apa gubernur profesor ni lah. So dia pegang pemegang amak, pemegang apa? Pengarah, something like that. Tapi dia tak ada share. Dia jawatan saja tau. Macam tu kan. Dia kena declare dekat borang apa tu, borang kerja luar, borang dan luar. Tapi di bawah ini semua di bawah unit undang-undang, bukan bawah ICC. ICC hanya jaga STU saja. Okay? Yang you go ni? Back to previous slide. Lagi satu. This one. 23 seorang pegawai boleh membeli saham tertakluk pada syarikat berikut tidak melebihi 5% daripada modal bayar atau 100,000 yang mana lebih rendah dalam tiap-tiap satu syarikat. So that one I think answers your question directly. Ya, tapi kalau sebab kita ni badan berkanun, saya cakap ini adalah perkeliling kerajaan, badan berkanun, we treat it separately different. So kena boleh dapat kebenaran, tetapi dengan itulah kuasa universiti. Yep. Bergantung kepada kuasa universiti. Dan universiti of course Prof Huzaini dia takkan buat keputusan dia sendiri. Dia akan masuk dalam apa tu, macam jantung kuasa risiko dan sebagainya. Dan of course kat jantung itu ramailah orang kan, ramailah yang bercakap, ramailah idea-idea yang canggih dan itu kan. Okey, boleh semua dia bayar apa itu tak tahulah. Faham ? Oh sorry. Okey, ini adalah dekat mana kita boleh start business. Okey, usually this is katakan salah satu produk. Selalunya kalau kita daripada fundamental research, kita akan berada dekat sini. Tiga, And then after that kita akan buat prototype. So bila kita buat prototype, I would like to suggest prototype, masa you are developing your prototype, it's not a suitable time for you to establish a business, not yet. Once you complete your prototype, then after completed the prototype, you need a kind of like testing the prototype.
We call it as a pre-commercialization. On during pre-commercialization pun sebenarnya saya tak galakkan buat Sdn Bhd. Pre-commercialization pun saya tak sanggup sebab dia cakap tadi, you nak buat Sdn Bhd tapi you kena berapa? RM7,000. Ada ke tak ada ke, jual ke tak jual, you have to pay tau the annual betul the company secretary, the annual ada ada apa the auditor. And then you are still, you know, tak pasti sebab pre-commercialize, you dah already doing the prototype and then you are producing the prototype at, in the large scale, you want to sell, you want nak cuba-cuba kan. Mungkin masa cuba-cuba tu, mungkin ada satu entity di bawah ICC yang boleh bantu lah. Macam dekat kami, dekat UTM, kita ada satu anak syarikat yang namanya UTIM. Dia bukan UTHM Holding. Dia bukan UTSB, dia adalah satu anak syarikat di bawah kawalan ni ICC yang membantu pesyarah-pesyarah buat pre-commercialization. Lepas tu tak nafikan lah beberapa yang dibantu itu depan mata saya lah, saya nampak ada empat daripada mereka yang sekarang dah establish. Bila dia dah jual, dia jual kan nak jual barang kan, duit masuk keluar masuk keluar masuk melalui syarikat yang dalam universiti tadi tu. Lepas dia dah nampak macam laku, then dia buat Sdn Bhd lah. Dia buat Sdn Bhd. Seorang tu degil buat PLT. Sekarang menyesal. Cakap jangan buat PLT, buat Sdn Bhd. Dia degil. Dia ingat dia simpan duit, tak jimat duit. Tapi lepas tu degil bila masuk funding tak dapat. So nampak eh? So sebenarnya the nice time is actually, tetapi journey ni adalah journey yang sangat panjang. It's a long journey. Dan selalunya during this journey ramai yang tak sabar, bro. Ramai akan give up. Especially dekat sini prototype ni kan. Sebab ICC kena bantu banyak, kena bagi incubation dan sebagainya. So masa saya sebelum saya I left ICC UTM, saya datang dengan idea lah untuk membagi, untuk beri kepada spin-off kami spin-off ni duduk di incubation di incubator secara percuma selama 1 tahun. Walaupun dan ada juga yang nak jadi spin-off duduk kat situ selama 1 tahun untuk rasa-rasa, untuk berangan-berangan menjadi entrepreneur. You need to have a feel tau. Bila dah feel ada, baru akan nak buat spin-off tu. Otherwise, you buat prototype, you know ada banyak juga pesyarah-pesyarah keep on doing a prototype hanya untuk geran nak cantikkan CV tapi tak buat pemerkomersialan. Sayang juga macam tu. So we don't want that to happen lah. So ini adalah, you know, the ecosystem lah yang ada. So nota tu Azizi dah bagi kepada semua orang. Dah ada kan? Dekat sini ada semua. So this is actually the ecosystem. Ecosystem of Malaysian high education institution commercialize their technologies lah, technology commercialization, you know, we need kata-kata memang kita perlukan community. Yes, we need community. One good thing yang I would like to highlight is actually kenapa we have a lot of pattern. Doktor, kita banyak pattern, kita banyak IP, tapi kenapa IP kita duduk sebagai dalam list saja? Kenapa ni berlaku juga dekat universiti, yang mana universiti pun berlaku. Kerana at the stage of, you know, giving the grant tu, research grant is given to a lecturer, tapi mungkin grant tersebut not a market driven. That's why engagement with the industry before grant tu, maybe, you know, you should have a lot of engagement with the industry. Apa sebenarnya masalah industri yang ada yang mungkin you nak tackle, and mungkin that particular industry will take that as, you know, as one of the IP yang mereka nak ambil daripada kita lah. So a lot, you know, engagement. Bukan engagement tu untuk immediately bagi duit kat kita. That's why kita takutkan dia. Kita nak dengar, we want to listen to them, from them. What is actually technologies and they needed? Apa yang kita buat? Kita buat ikut rasa. Kita rasa kan? Kita rasa macam tu, tapi tidak berlaku macam tu. Okay, before, this is, ini nak tanyalah Kenapa kita nak jalankan bisnes ni? Adakah kita nak buat bisnes ni memang semata-mata dengan murninya kita nak mengkomersialkan IP universiti? Untuk KPI dia dan KPI Norzila? No. Adakah kita nak run bisnes ni untuk apa? Extra income? Yeah, maybe perhaps lah. Bawa extra income InsyaAllah. And maybe it's for plan B. Umur-umur yang nak dekat-dekat sebelum 50, sebelum nak dekat pencin you want to establish a company. Sekiranya dah bosan dan dengan universiti, you boleh you have an exit policy lah untuk you couple kan.
Mungkin ada plan C juga. Okay, plan C ni kelakar sikit lah. Saya satu pensyarah dekat UTM lah. Dia Profesor Madia tapi dia daripada KL. Dia bersemangat-semangat, doktor saya nak buat spin off esok. Saya nak buat spin off. Okay, saya suka je because that's my KPI, right? And then I tanya dia, nak buat syarikat tau. Prof nak buat syarikat untuk apa eh? Kata sebab saya nak mohon profesor nanti. Dia cakap, you mohon profesor nak, you kenapa? Apa tu syarat profesor kena ada spin off, kena ada syarat. Cakap, ya, sebab bila saya ada mengkomersialkan IP, dia kata, ada markah saya contribute kepada universiti. Dia cakap macam tu. Actually, not necessarily. Janganlah you buat company untuk bila dia dapat profesor. Sekarang dia dah profesor lah, okay? Bila dia dah profesor, then company tu macam mana? So you should, bila kita buat spin off, kita kena fikir the going concern of the business. We need to think about what's going to happen in the future. You don't, kita, oh, kita nak buat business ni untuk 4 tahun aje lah. No, you know, kita tak boleh buat macam tu eh. We need, when we establish business, company, we have to think of the going concern of the company tu. But this has happened, one of the professor. Tapi eventually, he had a post of professor lah, from PM professor. Dia dah, ada dah 50 plus. I remember him. So, and then the thing is, what is your ability to run the business? You ni orang macam mana? You ni orang kelam kabut ke? Macam mana is your workload sekarang? Boleh tak? Ini dengan keadaan yang teaching load banyak, dengan research yang ada, dengan position you sebagai ketua jabatan atau pegang-pegang position ni, you boleh run business lagi? Bagaimana dengan rumah tangga? Bagaimana dengan komitmen-komitmen lain? Terbanyak komitmen eh. Boleh tak you run the business? You have to look at your own capacity tau. Tak nak nanti ada cerita buat spin off ataupun jadi CEO sana sini sekali bercerai. Tak mahu macam tu eh. So, macam tu, we don't want happen lah eh. Identify the technology to be commercialized, rule and regulation, okay. And then, formation of business tadi. You kena tahulah nak buat macam mana. You have to determine. This actually, ini saya tujukan kepada semua orang kat sini. Dan capability of, it's satu ability, how you able. So UTM memang membenarkan, UTHM memang membenarkan pesyarah dia buat spin-off, buat STU dengan provision-provision of the undang-undang just yang I cakap tadi. Ini pula adalah capability. You know, capability, are you able to do the business or not? Kan? Kita orang perempuan, betul tak? Kita, walaupun kita CEO kat rumah, kita tahu housewife juga. So yang ini the high risk of the, you know, the return. Adakah kita buat business tu, how much the capital that we already invest in the company, what is the return to us, apa return dia and then, you know, how your personal finance capability. Okay, you nak buat business, you nak buat spin off, you nak buat STU, you banyak benda yang kena fikir. Pertama, modal pusingan untuk 2 tahun, sekurang-kurangnya 2 tahun. 2 years. Okay, you have to think of 4 benda penting. Satu, raw material, your raw material, on how you were to finance your raw material, your working capital. Another thing is your staff, salary, to work for you. Takkan you nak buat semua sendiri? Katakan you manufacturing lah, ataupun beauty product macam her, like her, what she's doing. So you need to have employees. You have to have at least permanent employees, at least one or two, at least two lah. Two, gaji berapa, mereka berapa you nak bayar? Kalau mereka tu ada they have degrees, you know? And then bila you yang ambil orang, you tak boleh ambil orang bulan-bulan bekerja. You kena, sebab orang akan lari. So you have a contract, like 2 years contract. So bila kita nak buat spin off, we need to think of 2 years, 24 months salary of that particular person, beberapa orang ni kita nak ambil, 2 orang ni. And then we have to think of the capital flow that we need to prepare for it. Apa lagi, mungkin we have machine. And then where we want to do it, the business. Kita nak pakai kat mana? Nak pakai where we want to operate the business. Itulah IC kena tolong. Kena bagi incubator. Jadi dia ada satu tempat macam tu. Tapi kalau itu management office lah. But for like say they are manufacturing, they need to have a manufacturing house lah. And then ada support system. We need to identify the support system. Macam dekat UTHM ni, memang ICC memang bagi support, RMC mungkin giving a lot of grant, you know, they giving grant. And you know, BizDeck mungkin ada space, I'm not sure. Space yang mungkin dia commercialkan, you know. And the, you know, all the funder lah. So, kalau dulu pada hard copy ni, tak ada hard copy, susahlah. Ini adalah roadmap. You kena fikir apa yang nak buat untuk every quarter. I just leave it to you lah.
anda bagi soft copy, share. Okay, so leave it to you. You lepas ni balik, yang yang belum buat business, yang dah buat business, you have a roadmap. Apa you nak buat? At least quarter lah. Monthly macam susah sikit, Prof. Kita ni pun nak marking dapat lama, tak lama lagi ni kan? Kan, exam kan? Ha, nak marking dah ni. Kan, kita nak marking dah ni kan? Ha. Eh, lepas tu, okay, ni the business phase. Macam lari sikit. Macam lari sikit, tak apalah. Actually, we have to understand the business phase. Eh? Actually, I name ada empat lah. I name empat. Satu first initial, and then the one is actually this is actually development or growth stage, growth stage, and this one is imposter stage. That is when we want to before we want to reach maturity, and another one is actually invention, reinvention or reengineering lah. Eh? Okay, initial stage is actually at the initial before we want to start the business. What we need to have, okay, business plan. Bila kita nak buat business, UTHM ni tak pasti, dia akan minta business plan kan kepada staff kan? Okay. Tapi business plan dia macam mana you minta? Kita bagi kreativiti syarikat lah nak buat business plan yang macam mana, asalkan dapat kelulusan. So ada dua benda, cakap pasal business plan, kebanyakannya orang tahu lah sekarang ni semua orang baik. Tadi siapa, Sarah pun cakap pasal business apa, BMC. BMC. Tetapi kan pandangan saya lah, saya menerimalah a bit of education on entrepreneurship. I think formal trigger lah tiga kali. I think yang BMC ni actually kecil sangat, tak cukup. BMC, they only stress on value proposition, they only stress on the intangible, tak nampak tau. Bagus tu bagus, tapi on the finance side, tak cukup. The cost structure, the revenue structure, kan dari bawah ada BMC, kalau nanti kita tengok BMC. Mari kita tengok BMC macam ni kan, they will focus on value proposition, they value on the channel, they value on the key partners, they value on the key activity, you know. This component ni, komponen ni macam ni tau, ni komponen dia. Value proposition ni memang kat tengah-tengah lah, hijau ni kan. This one is actually, ni adalah all of this key activity, key partners, apa semua ni, ini akan contribute towards cost. Towards cost. Yang this one, 1, 2, 3, akan contribute towards revenue, customer relationship, distribution, macam mana you distribute, the more, the better distribution channel you get, you have, the more revenue you have. The good reputation with or engagement with the clients, the customer, the more revenue that apa you akan dapat. Apa lagi, your suppliers, because you get good material, mungkin suppliers bagi kredit, tak payah bayar dulu kan, kita baik dengan suppliers, okay. So benda-benda ni akan bawa kepada revenue yang bagus, eh? So ini tapi dia tak terangkan dengan ni dengan jelas lah. Tapi a business plan should be business plan should be a action plan. So before you were to make business, buat business, kena ada business plan. Not just for the approval of the university untuk bagi kebenaran. The thing is, berlaku kat UTM, not bukan kat sini lah, saya cerita ni. Kebanyakan pensyarah buat business plan kerana diminta untuk buat business plan untuk dapat approval saja. Lepas tu kau jalan lah sendiri macam mana kau nak jalan. Lepas tu dah lagi lah, the creativeness of the business plan. Kan? So the business plan is not a plan, it's just like a documentation to convince the management, the university untuk dapatkan kebenaran sahaja. In which I rasa it should not be that way lah. Sepatutnya business plan is a action plan. You kena betul-betul apa nak buat sebelum buat business. Jadi you boleh pastikan kalau kita plan betul-betul, dia akan jadi sepatutnya lah. Eh? So sebab business plan yang business plan is actually the good business plan will convince as to whether the guaranteed of the shareholders maxim. Apa tu shareholder maximization, eh? Apa tu Dr. Roya cakap pasal shareholder maximization? What is called shareholders maximization? Okay, shareholder maximization is actually a finance terminology. The standard finance terminology explaining that the vision of every investor
the vision of every investor in a company is toward company maximization. What is company maximization? Two things: stable price, stable value. I mean, the price appreciation and the yield, the dividend yield. Bukan dividend per share, is dividend yield. How is actually the performance of dividend distribution towards the shareholders? Because as a shareholders, I nak return I je. I tak peduli what happened to the company. I nak return I invest RM1.30, I nak dapat dividend 40 sen. Contoh, I nak dapat mungkin harga saham tu nak dapat lebih besar. So dua benda je. So a very good business, first of all, you akan dapat apa? Guaranteed, of course, dia punya profit. And how the dividend is to be distributed? Dividend distributed is actually from the net profit. I repeat balik semula, net profit of a company selepas tolak dengan tax, selepas sudah bayar cukai, itu adalah kekayaan yang dimiliki oleh company. It's actually the wealth belongs to the company. Contoh, like say, company ni dah ada sale, tolak expense, tolak direct cost, tolak cost of goods, so tolak dengan expenses, all the general expenses, you get a net profit before interest and tax. Then you got loan, you bayar lah interest kan. Lepas tu you bayar tax pula. Then the net figure to be called as net profit after interest and tax. Net profit after interest and tax is actually earning. Actually the amount, nak cakap dalam bahasa mudah is kekayaan yang dimiliki oleh syarikat tersebut. That's what you call as retained earning of the belong that to the company. So that retained earning belong to the company. Retained earning belong to the company. Let's say the company is making 80,000, 80,000. Tolak, inilah bakinya 80,000. That 80,000, that 80,000, adakah 80,000 tu you nak bawa sebagai modal untuk tahun hadapan? Untuk digunakan, sebab ni adalah kekayaan tahun ni, extra kekayaan yang dimiliki oleh syarikat. Ataupun you nak bagi kepada shareholder ni invest to you. Takkan dia duduk macam ni kan? Okay, of course, you are going to, you expecting something to for from your investment. You invest in the company. Like say you are 30% of the shareholders and he's actually running the company. He has a good company. You are expecting he were to pay you a yearly kind of return in kind of dividend distribution, DPS. Right? But the thing is, if he giving all the 80%, like say I want to put this way lah. Okay, this is the, I cakap tadi net profit after interest and tax. This is the amount. And the numbers of share in the company, 1 juta je lah. Okay. How much is actually DBS? How much? Berapa? Betul tak? 80 sen. This is the DPS. Tak dengar? Ha? Tak nampak? Pen markernya, alah maaf lah. Mana pen marker yang mana ni? Yang hitam. Ni pen ada dua jenis, apa ke benda pen? Oh, gitu. Ni 80,000. And then the share, numbers of share in the circulation, let's say 1 million. So, 1 million tak best lah. 10 million. Okay, 10 million. So, 80,000 divide 10 million numbers of share. Ni numbers tau, numbers of share. Ni dalam bentuk RM. Ni dalam bentuk numbers. How much is DPS? DPS is 88%, betul tak? 8 sen. Is it right? Mathematic, hello? Yes? Okay, this is a situation when all the net profit that belong to the company is distributed to the shareholders. Okay? Tapi kalau distribute to the shareholders, of course, as a shareholders, he will be gaining 8 sen sesaham. And he will be happy. Tetapi bila dia dah bagi semua kepada shareholders, what left to the company? The company is actually need a kind of rolling modal untuk the next future. So what happened in a lot of the company listed in Bursa Malaysia, they will not give all the net profit after interest and tax to the shareholders. They will divide into two. Dia akan letak separuh sebagai retained earning dan dia separuh lagi letak sebagai DPS distribution. But the thing is, the percentage is the different. Usually, retained earning dia akan bawa banyak, at least 60% of this amount. So dividend distribution is only 40%. Okay, listen. So daripada sini 80,000 tadi, only
40% is to be distributed as a dividend per share. So how much? 8 kali 4, 32. 32,000 distributed by 10 million. So the DBS is actually 0.032. 3.2 sen sesaham. Okay, faham eh? Itu jenis sen, kita pakai sen lah. This is actually the shareholder will get over one unit of share that they hold in the company. Faham eh? So, the thing is this one. Kalau boleh dapat lebih banyak, shareholder lebih happier. Understand? Alright? Sorry, minta maaf eh. Saya memang cakap, memang kadang-kadang guna sebuah perkataan. Faham eh? Faham eh? Understand. Saya memang macam gitu tau. Saya minta maaf eh, prof sekalian. Sebab nanti ada setengah prof kata, Raya korang ajar. Saya minta maaf tau, memang cara saya cakap macam gitu. Dalam kelas pun, faham tak? Faham apalah, tak? Saya akan repeat 2-3 kali. Saya minta maaf eh, prof eh. Saya minta maaf sangat ni. Betul-betul, saya memang macam ni. Saya minta maaf. Consider us as your student lah for this. No, minta maaf. Saya memang ada masalah. Sebab dulu masa saya dekat office lama saya kan, saya cakap dengan bos saya, faham tak? Saya cakap memang cara saya cakap kan. Sekali bos saya ni besar tau. Grade besar tau. Awak ingat saya buruk sangat eh? Bukan macam gitu, tapi memang cara saya cakap. Okey, saya minta maaf. Saya tak tahu nak cakap macam mana, memang cara saya cakap tau. Okay? Faham tak? Okay? So, you nampak kan kat sini kan? So, you nampak kat sini. Of course, as a shareholder, you will love to have more, right? Ini dalam perspektif shareholders. Tapi as a perspective of a company, siapa yang run the company? Prof. Kalau prof ini situ, you nak bagi banyak kat sini ke nak bagi banyak kat sini? You nak kat sini lah banyak kan? Because you nak rolling duit tu kan? Right, isn't it? You kalau boleh nak bagi 20 je. Understand or not? Right. Dia nak bagi sikit je. Dia tak nak bagi banyak-banyak kat dia. So, the decision of policy, dividend policy is actually dekat tangan siapa? Large shareholders. That's why kalau you memang pegang saham yang lebih daripada 5%, kalau berhadlah company, let's say Dr. Fahmi punya company tu memang berhad company, company berhad tu, dia akan nanti akan panggil you datang ke AGM. So the AGM, the one who actually make the decision is actually the majority shareholders. The majority shareholders is apa? Yang pegang besar-besar lah, yang pegang more than 30%. The biggest shareholder will have a decision as to whether nak bagi berapa. Oh, dia besar sikit. Saya pun tertinggal saya punya. Okay, shareholder yang saya cakap tadi tu, shareholder yang macam mana? Shareholder yang besar-besar lah yang buat keputusan. Shareholder kecil tak cakap apalah. Ada setengah eh, macam satu company tu, sebab student saya buat ratio interpretation, dia tak bayar langsung. So dia tak bayar langsung, return earning dia besar. Jadi bila return dia besar, dia mempunyai reserve yang besar. So dia tak ada pinjaman dekat bank. Dia tak ada buat pinjaman dekat bank. Saya akan sentuh sikit pasal corporate finance dekat last. Saya cakap sikit pasal corporate finance. Kalau ada soalan, boleh interject. Boleh. Saya akan sentuh sikit pasal corporate finance dan macam mana saya cakap tadi pasal crowdfunding tadi tu. Saya cakap crowdfunding tadi, faham tak crowdfunding? Yang saya cakap tadi, VC Capital, dia nak invest kat company doktor, lepas tu dia expect apa? Dia nak duduk sana lama-lamanya? Tak. Dia akan expect satu masa dia akan lift, akan dapatkan semua duit dia. Sebab dia nak jadi kaya. 25% kan? 25% katakan dia pegang venture capitalist. Awal tadi venture capitalist pegang 300,000 daripada 400,000. So dia pegang 75%. The company now worth 25 million. So 25 million over kita kalikan dengan how much eh, if the venture capitalist were to exit the company kan, dia memang share floated dekat Bursa Malaysia. So 75% over 25 million will like lebih kurang dalam 17.5 juta, betul tak? 17.5 juta. 17.5 million is actually owned by the venture capitalist. They don't mind about the company, apa company tu buat, dia tak kisah. As long as they dapat dia capital. Remember, they only started with 300,000 only to you. Okay. So company prof kena bila ada venture capitalist, dia venture boleh push you. Push, bro. Bila kita nak IPO, you will be facing the scenario. Okay, saya baik, abai tahu lah. Eh, the scenario. Okay.
Okay, and then okay, business plan require untuk okay. Kadang-kadang kita gunakan business plan untuk finance. Betul lah ya, yes. Minta maaf Prof, bukan apa. Saya boleh tak saya nak minta tolong Prof ulang semula yang tadi tu kan? Minta maaf, saya macam tak clear lagi yang apa yang 80,000 tu, lepas tu yang 40% tu kan? And then kat bawah tu boleh tak Prof? Tak nampak eh? Saya tak nampak. Tak clear, tak faham. Penitam, saya pakai penitam eh, Sarah punya tadi. Okay. Terima kasih Prof. Macam gini. Company tu akan dapat company akan dapat dia punya profit. Let's say kita account ni dia bagi aku ni, tapi dia punya ni mana pula eh? Oh, kita punya. Okay. Dia macam gini, doktor. Dia senang je. Tak susah pun. Sebenarnya accounting ni actually I bukan SPM, saya tak ada ambil accounting eh. Saya tak sekolah, saya tak ada ambil SPM, tak ambil accounting. Saya adalah cita-cita saya nak jadi farmakologi. Saya nak jadi pharmacist. Tapi kimia saya teruk. Alright. Gini macam gini doktor. Sebenarnya dia datang sebenarnya daripada sale. Alah. 2x5. Okey, dia sebenarnya datang daripada sale. Okey, cantik sikitlah eh. Sale tolak dengan cost of goods sold. Cost yang directly attributable to the business eh. And then dia akan dapat satu figure lah kat sini berapa. And then dia akan dapat sini adalah gross profit. Padam situ tak apa. Gross profit. Okey, daripada gross profit ni kita akan tolak lagi expenses. Expenses lah kita panggilkan general. Doktor jangan risau. Saya ada bagi dekat Excel tadi. You boleh buka Excel file yang saya share. General and administration overhead expenses eh. General benda ni general administration macam mana tak, walaupun doktor tadi siapa doktor yang nak buat pharmaceutical tu kan, although you akan perlukan bahan kimia ke kan, tetapi you perlukan juga tau management office, you ada perlukan secretary, you perlukan satu office yang kita panggil management office lah, you still need to pay salary for your fixed staff. So we usually these expenses are categorized into two. Satu fixed general administration overhead expenses. Satu lagi variable. Variable ni actually depends on the volume of the sale. Like say masa PKP tak ada bergerak, dia tak ada jalan lah, tak ada distribution, dia low lah eh. So this one fixed. No matter what you still have to pay. You kena bayar kowei tu. It's in kowei untuk staff. You still kena bayar machine post sheet printer tu. Tapi dia minimum charges lah. Usage kan, usage dia tak bayar lah kan. Lepas tu apa lagi? You need to pay the rental, you need to pay the salary, kena bayar. You need to pay the annual audit fee dengan company secretary fee, you still need to pay. Tapi variable dia bergerak-gerak. So after tolak benda ni, daripada net gross profit ni, you tolak figure-figure ni, dia banyaklah, figure ni banyak sikit. Dan sekali you akan dapat net profit. Net profit, alamak, pen ni pen apa? Sarah, kau bagi aku pen apa? Pen ni, Sarah. Pembelian. Net profit. Net profit after, before interest and tax. Kita panggil net profit before interest and tax eh. So, saya gali ke sini eh, ni faham eh? Tak tahu mana tadi aku letak. Tak tahu Sarah, you carilah kat mana ni. Apa benda, kenapa dia benda lah ni macam ni. Okay. Boleh lah. Tak apa, don't worry. Saya memang suka berconteng. Kalau dulu saya dekat, yang masa dekat dengan Azizi kemarin pun, dengan Zila pun saya suka berconteng. Okay, net profit after. Net profit after, before interest and tax. Kita kena tolak satu figure lah. Katakan 100,000 lah eh. Dan kita tolak cukai. Contohnya tolak interest. Kalau ada interest. Interest ni kenapa kena tolak lain? Because interest is actually financing cost. So interest ni, if a company have a pinjaman, dia kena tolak. Dia buat expenses, tapi dia kena tolak dekat sini. Dalam nanti I akan explain different dia kenapa. And then, interest kat sini, dia tolak interest. Kalau ada interest, kalau tak ada, tak adalah. And then, you have to tolak the tax cukai. Cukai kat sini. So like say, tolak cukai semua, like say, this, that's why this thing, for instance, I nak tunjuk macam mana. Katakan 25, 24. So sini letaklah 24 eh. So I dapat sini lebih kurang 100,000. Real tu susahlah nak tulis. Macam mana nak tulis eh. Okay, like say lah dekat sini tolak-tolak. Last kali 80,000.
This one is net profit after interest and tax. After interest and tax, selepas cukai. Selepas cukai, selepas interest. Itu adalah profit terakhir yang dimiliki oleh company tadi. Okay? Dan company ada 10 juta saham. Saya contoh, contoh. Company ada 10 juta saham. Satu saham harga RM1. Contoh, contoh. Okay? Jadi satu saham harga RM1 dan ni company Sdn Bhd eh. Dan company ni ada 10 juta saham. 10 juta, 10 million. Okay? Bila dibahagikan dengan numbers of saham, satu saham membawalah dividen berjumlah 8 sen sesaham. 8 sen sesaham. Tetapi sekiranya 80,000 ni, this is net profit ni, yang owned by the company, dia agihkan kepada semua shareholders. Cakap tadi, 8, satu, setiap shareholder dapat 8 sen, 8 sen, 8 sen. Dia akan menyebabkan company tu tak akan ada modal lain. Sedangkan in a business, business perlukan modal untuk tambah. Contohnya in the company, dia buat makeup tadi tu kan. The business is so good, makeup you, I pakai pula. So, I pula jadi client you, kan? I pakai sekali, pakai apa tu, doktor, siapa? Doktor Siti Hamidah punya. Okay. So, I jadi you punya banyak sangat demand on your product, you know? Tapi you tak nak keluarkan banyak produk kerana you tak cukup capital. So, you nak pinjam kepada bank, ada kesan dia tau. Bila you katakan you want to pinjam to the bank, you will incur interest. Kat sini. And you, this interest will lessen your profit. And profit ni nanti bila you bagi kepada shareholders pun, shareholders akan tak gembira lah. Because dia tak dapat RM80,000 lah contohnya. Because ada interest cost kat sini. And you have another choice is actually you buka, doktor, invite prof pula yang banyak duit tadi. Amin cakap. Prof banyak duit tadi. Prof bolehlah jadi investor saya. Contohlah kan, dia nak pakai duit. Tolonglah orang baru nak buat startup ni. Belum tumbuh lagi company kan. So, you bagi dia duit. Okay? By inviting him in your company and others, this is what we call another issuance of shares. Penambahan shares tambahan di dalam syarikat. Share tu dah 10 juta. You tambah lagi, like say you perlukan 2 juta saja. So, sekarang numbers, how is the number of shares? It's 12 million, right? So, imagine you dapat tadi, mungkinlah profit ni akan naik lah kepada 90,000. Because of the, you know, because of the injection of fund from you, let's say 2 million, let's say contoh. So the numbers of share also bertambah dalam in circulation and the increase of shares in the circulation. So although you get 80,000, 90,000, meningkatlah tahun hadapannya dia punya profit tu tadi. Tetapi you need to be distributed to the with the larger numbers of share. That's why ini menyebabkan. Share tu akan jadi apa dia punya DPS berapa? DPS dia akan kecil, bro. DPS dia akan kecil. That's why in a corporate finance, I dah sentuh corporate finance ni. In a corporate finance, another issuance of shares, I repeat, another issuance of shares, apa yang berlaku adalah usually will depress the existing shareholders. Because the existing shareholder will anticipate that the distribution will be lesser next year. So what going to happen, I repeat kepada semua trader, bukan trader yang yang 2-3 minit ni, trader betul, bukan trader lah, memang investor. If you hold any shares in any company, if the company announcing that they are going to have another issuance of shares, jual lah share tu. Sebab pertamanya share dia tu, orang lain pun akan jual. Sebab orang lain bukannya seorang je shareholder dalam tu kan, orang lain pun akan anticipate the share tu akan tak beri keuntungan yang baik. Shareholder depressed, they will exit the company beramai-ramaian. That's why there's a study, banyak lot of study in finance. Those company announcing another issuance of share, usually the next day price jatuh. Harga saham tu jatuh sebab dia punya penambah how to say sebenarnya macam ni. Kalau cakap bahasa scientific dia tu, the increase of profit. The increase of profit due to the issuance of another issuance of shares not go in tandem. I repeat, not go in tandem with the increase of numbers of share in the circulation. Betul tak? Kalau bahasa scientific macam itulah, Prof kan nak cakap dalam jurnal kan. Not go in tandem, dia tak. Kan dia punya how to, the slope is different. Okay? Okay. Sama juga, if you were to increase your capital, working capital, another issuance of share, you melalui pinjaman bank. Kalau dulu yes, Malaysia punya pinjaman personal, corporate tu pun rendah.
okey. Tetapi kalau macam sekarang dah tinggi kan kita punya BLR naik, so interest rate, interest besar juga. Tapi sekarang ni apa saya nak cakap, kebanyakannya corporate di Malaysia dia takkan nak issue of shares lah. They will choose another issue of apa tu another apa how to injection of fund through loan, through gearing, through penambahan apa tu penambahan apa tu loan lah, buat loan dan sebagainya lah, pinjaman. Pinjaman. Dia ada konsekuen pinjaman dengan issue of shares. Kalau pinjaman, no matter what, you need to pay the interest. Dia macam along. If you cannot pay the interest, you can the company, the financial institution can make you into a liquidation. Can make you into liquidation if your company not paying the interest. Dia tak bayar interest tau. Sebab tu, dia tak kata bayar principal, dia bayar interest je. So macam 1MDB tu, dia tak bayar interest. Dia kuasa dia, lepas tu dia boleh datang dengan come into liquidation. But as a owner of the company, if the company memang betul-betul tak buat profit langsung, they say there is no profit over here. 12 juta tadi kan, satu sen, satu orang pun takkan dapat share apa-apa. Dan the shareholders cannot sue anything to the company. I repeat. Sebab tu orang kadang-kadang suka buat new issue of shares. So certain of the corporate love to issue of shares. But issue of shares will exit the, you know, depress the existing shareholders. Tetapi issue of share, the good thing is actually they don't have any commitment to pay anything if the company is not making well. Because shareholders tadi yang di issue of share, they also owner of the company. So dia sama macam lagu-lagu yang macam lagu apa tu? Alah. Lagu siapa tu penyanyi yang lama yang pakai, yang kalau pakai jeans yang lipat-lipat kat bawah tu. Sama-sama bunuh di daki. Hah? Bukan. Sikit majid lah. Siapa lagu tu? Bukan. Lagu apa tu? Tunggu apa tu? Sama-sama gunung dedaki, sama-sama. Samalah. So kalau dia jatuh, there is no profit at all. So the company is not don't have any obligation to pay to the shareholders. Itu bahayanya, because you are owner. But if you are lender, you are creditor, you still can, you know, you still can take a legal procedure, you know, in order to get your money back. Faham? So sama jugalah sebenarnya. Kalau kita tengok macam selain daripada long term long term loan dan sebagainya, your creditor also actually your financer. So katakanlah you prof semua pandai cakap, manis mulut dan sebagainya, you can able to get your material melalui credit, not a cash paid, not cash purchase. You tak beli secara tunai, you boleh dapat you baiklah contohnya dengan this particular suppliers, and the supplier percaya you, supplier tu bagi barang dekat you tanpa interest, dia actually, you know, is actually your, you know, you kena jaga dia mereka dengan baik. You jadi creditor to you. Okay? Maaf. Okay. Sekarang ni kita tak padam boleh tak? Minta maaf. Okay. And that's why dekat dalam ni, dalam business plan pun, you can do an investment analysis. Okay? Okey, dalam biasalah, yang biasa, in normal condition, actually, you know, whatever sebenarnya, in a normal business plan, kenapa I cakap business plan tu is actually action plan? Because business plan is actually come from, last kali dekat sini, this one, financial plan. They come from here, you know, the structure and employees, organisation plan, you know, we have the, you know, apa tu strategic resources ke siapa HR yang you nak pakai, berapa ramai orang, kat mana duduk sebagainya, dan operational ni lebih kepada dekat factory dan sebagainya, and then the strategic partner you siapa. All this actually element ini Dr. Sarah semuanya ada dekat business model canvas, betul tak Dr. Sarah? Tapi business model canvas dia macam itulah, seketul sekeping tu je kan. Dan sebenarnya macam ni, flow of this one, input of this one, input of marketing. Marketing ni tak ada dekat dalam business model canvas, cakap marketing per se, tak ada. Tapi dekat marketing ni sebenarnya customer relationship, customer chat, apa distribution channel ni semua akan bawa kepada financial plan. So financial plan ni actually whatever yang dekat dalam operational ni tadi, your raw material should be depicted dekat dalam financial plan. Di sana ada kecil-kecil lah. Kecil-kecil ni nampak, saya pun tak nampak benda kecil-kecil ni. So owner ni, okay, how much is actually owner of the company ni? I nak tanya ni. As owner of the company, what should you benefit from the financially?
dividend distribution ataupun director remuneration. Saya nak tanya you all. You sekarang you buat company kan? Tadi saya tanya dengan you kan, you nak buat business untuk apa? Plan A, plan B. Nak buat business untuk apa? Sekarang kita buat spin off, kita nak buat apa ni sebenarnya? Kita dah buat STU, kita nak buat apa? What we expect? What is actually? Apa doktor buat ni? Buat business, nak buat apa ni sebenarnya? Sebenarnya macam ni tuan doktor. Ini ada berekod dah pula. Dia macam ni, selain daripada yang tak boleh ada rekod lah. Sebenarnya macam ni. Sebenarnya macam ni. Dia, kita buat bisnes, katakan bisnes tu memang dapat untung tadi kan. Contoh kan, buat makeup ataupun jual mesin ke, jual apa tu, you buat robot ke apa kan, taksi eh. You dah dapat profit tau. Profit tu tadi, you memang untuk buat seterusnya. Tetapi sebagai director of the company, you boleh dapat penggajian daripada syarikat tersebut. I repeat, penggajian daripada syarikat tersebut. Kita namakan dia sebagai director remuneration. Dia jadi director dalam tu. So, nampak tak sini, bila kita buat spin-off, bila kita buat syarikat STU ni, kita boleh create satu pendapatan tambahan untuk kita yang fix. Faham tak? So, fix. Contoh memang business memang bagus lah. So you memang buat satu remuneration bagi apa macam honorarium gitu kepada you setiap bulan kepada you director remuneration. Saya memang biasa sebab saya auditor. Jadi saya memang pernah bayar yang director ni dua orang ni 6000 7000 tak buat apa pun. Yang Chinese ni lah yang kaya-kaya ni kan. So tak buat apa pun. Okay? Director remuneration you akan mendapat pendapatan tambahan on top your current salary tau. So sama juga katakan let's say you dapatlah grant MTDC yang 500,000 let's say. So dalam grant MTDC tadi tu you cakaplah dekat situ sebab yang cakap business plan tadi. I cakap business plan tadi, masa business plan you cakaplah salary tu sekian. Salary tu salary orang lah, salary you sekali. Faham? Kena masukkan dalam tu. Tapi bila you terima director remuneration tu tadi, you kena declare lah dalam borang apa benda lah. Borang pengesahan pendapatan luar dan sebagainya. So you boleh dapat dalam company tadi, kita buat company bukan hanya untuk ada setengah orang kan, dia buat company dia tak ambil satu sen pun. Sebab dia kata company tu milik dia. Cakap bodoh je kau. Kan? Jangan macam itulah. Okay. Kau buat, you put aside director remuneration. Berapa yang dapat dari company tu? Sama ada dapat sebab, kalau you tak buat director remuneration, you faham eh? Kalau you tak angkat profit, you akan menyebabkan apa kat sini? Tadi saya tunjuk apa tadi kat situ? Profit you besar. Understand or not? Faham ke tak faham saya cakap apa ni? Profit you besar, yang you nak bayar LHDN banyak-banyak tu nak buat apa? Faham tak? So, gitu. You faham tak? You letak sikit. Jadi, director remuneration as part of the OPEC, operational expenditure of you. Kalau tidak, you letak angkat director remuneration, you akan menyebabkan net profit you besar. So, tu saya cakap tadi at the beginning, you nak buat business, nak run the business untuk apa? Adakah untuk mengkomersialkan IP universiti saja? No, kita untuk kita. Kalau company tu good, nanti prof nanti nak pergi ke dengan crowdfunding tu kan. Prof akan letak director remuneration tu berapa. You tak angkat, lepas tu memanglah dia nak kaya kan. Ha, tapi you faham tak saya cakap apa? Lagunya. Tak faham macam cakap tanya saya kemudian. Okey. Lepas tu jawab kedua, saya nak cakap apa ni? Okey. As owner of the company, what is your level of risk appetite? Okay. Consider the amount of time spent on the company establishment initiative and personal, funding investor. I mean, you punya duit yang you keluarkan dengan, the challenge and consequence of the business. You dah buat business plan ni semua, baru you judgement. You make a judgement of yourself. What is your risk? Because of course, in order for you to dapat excel bagus-bagus tu, to succeed all of that thing, of course there going to be a risk. Is it the risk that you going to undertake is compensate with the kind of return yang kita tak tahu? Kita tak tahu lagi unknown about the return. And that's why I tanya you, what is your level of risk appetite? Macam mana beraninya you nak menerima risiko tersebut? Okay. This one is actually okay, kita mula bisnes, mula-mula kita akan mula bisnes dengan the initial capital lah. Of course, we need to have initial capital. Macam tadi kenapa that crowdfunding to interested with prof punya company is because the company is have an initial capital. Contoh saya nak bagi contoh ramai kawan-kawan saya. Kawan-kawan saya lah ahli tu semua.
mereka tu semua, dia orang dapat grant teraju, dia orang dapat grant TDC dan sebagainya. Mereka nak dapat grant tu bukan mudah. Mereka pun sebenarnya macam Dr. Mariani, contoh dan kawan-kawan yang lain tu, mereka pun inject a kind of duit dalam tu. Jadi bila dia ada macam owner of the company as yourself, you invested a kind of 200,000, 400 macam Mariani, 400,000 in a company. The funder yang VC dan sebagainya will look at, oh, this company is very serious. The owner of the company is very serious in her business. Dan barulah barulah dia nak interested nak fund your company, ya. Okay, and then innovation commercialization. Okay, what, kenapa kita perlukan innovation, mana tadi Azizi tadi? Why we need innovation and commercialization this fund? Kita bukan nak duit ni untuk macam modal pusingan, but we need this thing is actually for, you know, for the improving the pre-commercialization cost. Tadi nak buat prototype, kita nak, we want to produce the prototype in a large scale. We want to buat, how to say, market validation dan sebagainya. We need a lot of fund. And that fund is actually susahlah kalau kita nak pakai modal sendiri. So we need fund from the MGDC for that lah. And last kali adalah business expansion strategy lah for market domination. So sekarang ni additional issuance of equity ataupun gearing. Gearing ni kita panggil loan lah. Gearing ni, kenapa they call it gearing? What is gearing? Dia macam gini. English dipanggil leverage, US panggil gearing. Actually both of these things is actually a finance terminology. When a company take up another financing loan daripada luar. Kenapa dia panggil lever? Because lever lah, function lever macam mechanical, prof. Angkat lever, benda tu terangkat. Modal tu 1 juta je, tapi boleh besar dan sebagainya. Tak ada modal tu yang 1 juta mungkin tak dapat 10 juta ni sale dia. Macam gitu, kita panggil lever. Tapi English, yang si Amerika pula, dia tak suka panggil lever. Dia panggil perkataan gearing. English, US, they call it gearing. Because gear, do you drive manual car? Do you know how to drive manual car? You know, when you drive manual car, we have to start the car with gear one, right? But when the tires start rolling, and then you not go to second gear, and you're just pressing the petrol, what happened is the car sounds like something wrong. So you need to push for gear to second gear and so on lah. So you can see that by adding more gear, the company will more prosperous. They believe that will help the company. That's what they call this gear. So US terminology called gear, and UK terminology called leverage. But the same thing. Actually taking another loan from the outside. And then you have to think about the modus operandi of running a business. What is your modus operandi? Do you have a full time span untuk running the business? And then the involvement of corporate individual. Some of the strategy is like this. Macam UTM punya strategy is we recognize spin off company if the share of the company is is actually owned by our staff more than 51%. Meaning to say, if the company share, majority shareholders is not owned by the university's staff, the company cannot be called as a spin-off company. So sama juga kat sini saya rasa. But because of they give like 49%, not necessarily to be UTM staff atau UTHM staff. So it give room to, you know, outsider, not an individual from outside, not in our ecosystem to be the investor. And maybe that particular fella is actually previously was in corporate and he can run the business. So why not just, you know, bring him in the company, and you know, they can do a lot of marketing, business organization and something and so on, and you will can concentrate on the R&D and you know and developing more good product. Okay, ini yang saya cakap lah. Kebanyakan orang bila kita buat business, dia main hentam je lah, main cuba je, tak ada what is actually, apa yang nak buat ni, I dah buat. Yang pentingnya dia pergi register, dia dah buat syarikat. Tapi dia tak tahu nak run macam mana. So you need to know what is actually the procedure lah. I tengok sini je. Kalau you nampak ni kecil dan tak terang sangat, dekat dalam you punya komputer ada masing-masing. Kalau you nampak kat sini, this one is actually organisation lah. You need to have a lot of detail of this thing. So saya pun tak nampak ni. Apa tadi sebelah kat sini?
You know, director remuneration, you know, the policy, you need to have the, you know, the contract, how you were to hire people, how you were to appraise them, and you know, and what is the procedure of appraisal, the, you know, this is must be clear. This is a policy made by the company. Mesti ada satu SOP khas lah. Contohnya, saya nak beri contoh. Katakan yang terlibat dengan pharmaceutical, lagilah bahaya tau. Saya duduk boleh tak? Penatlah. Boleh lah duduk eh? Boleh eh? Penatlah. Yang terlibat dengan pharmaceutical lagi bahaya. Sebab dia macam ni tau. Katakan doktor tadi tu kan, dia ambil staff dan dia dah train-train. Staff dia mungkin RA dia. You ambil RA you, lepas tu RA tu you just student you dan sebagainya. Dan you just staff you. You dah transfer tau knowledge untuk buat OEM business. I think you tahu cerita dia kan? OEM business ni, dan sebab tu those yang terlibat dengan pharmaceutical, you kena ada employment contract with your staff. Sebab tak nak nanti Rohaya apa cosmetical ni pula pergi curi. Mana aku tahu kan? Ha, aku jangan main kan. Rohaya pharmaceutical pergi curi, bagi gaji lebih besar daripada yang those orang ni. Ha. Lepas tu orang tu mesti kerja dengan I. Nampak? Because you dah train dia. Training a staff is actually, you know, is a capital. That's why I panggil dia, you all semua ni kan university hantar pergi luar negeri belajar, you know, you sambung belajar dan sebagainya. It's actually a capital to you. It's a capital made by university to ensure that you are, you know, you are relevant to the organisation kan. So macam sama juga kita dah train kan. Lepas tu dia lari bagi gaji lebih besar. So you need to have a management employment contract. Nampak macam simple doktor. Tapi dia tak simple. Sama juga those yang in a computer software development company. Siapa in software development company, we also you need to have a management contract. Bukan nak zalimi dia, tapi untuk kepentingan organisasi you. Faham eh? Lepas tu keduanya, this one is actually operational lah. Saya pun tak nampak apa dia. Operational department strategy dan sebagainya lah. A lot of thing, you know, inventory control, how you want to process your inventory. Siapa yang nak uruskan inventory? Those who receive the inventory cannot be the same person verified the payment. Tak boleh. No, it must be a different person. You know, inventory control. But inventory is actually your resources. Berlaku selalunya dekat dalam, you know, barang sampai nilai ada 100. Tapi bila kita kira, dia hilang 20. Berlaku eh. Saya cakap apa inventory lah. I think sebelum COVID, ada satu company tu. Tapi berlaku kat JB, dia minta saya tolong tau. Kafe yang terkenal jugalah. Kafe tu macam, dia orang kaya. Perempuan ni memang orang kaya lah. Perempuan ni Singaporean yang orang kaya. So what happened is, the cafe, they have two cafe. The cafe, they pay SST. So you kalau makan kat cafe, dia SST lah. Maksudnya dia punya volume of sale besar tau. The thing is, the company in this particular cafe, the two cafe, both of two cafe is suffer losses 700,000 tau. Bukan 70,000, 700,000. Cafe, apa benda cafe? Bila kita tengok kan, apa problem dia? Dekat dalam inventory dia tu, barang kat inventory 80,000. Cakap gila apa ni? Daging apa simpan lama sangat dalam tu? Sekali tengok apa tau? Brokoli 1 kilo. Tak tengok sebab bos atas, bos ni kan perempuan kaya ni, tak tengok tau apa berlaku. Brokoli RM38 1 kilo. Betul ke? Brokoli berapa ringgit? Brokoli berapa ringgit? RM7 lah paling tidak kan. RM7 atau RM8 lah. RM38. Daging 1 kilo 80, daging apa? Lepas tu ada sotong apa-apa. Tapi lepas tu, I walk in. Yeah, really, this is happening, you know. I walk in, sebab I diminta untuk test. I walk in as a pelanggan makan dekat restoran. Lepas tu sale dia drop. Because all the goods tadi tu dia dah simpan terlalu lama. Dia main beli je. So dia ada satu macam fishy kat sini. Bukan fishy, macam maksud saya ada satu tak betul kat sini. Orang yang beli inventory tu mesti kautin dengan orang yang supplier tu tau. Lepas tu supplier cakap, saya tak tahu. Dia dah verified, dia dah terima. Sebab tu yang DO tu, delivery order tu, kena be careful tau. Siapa yang verified. Harga yang tak kat situ sebab main tengih je, pap, chop, terima. Tengok berapa detail dia. Bayangkan brokoli RM38. Gila. Sotong dah. Lepas tu saya makanlah dekat kedai dia tu kan. Sotong dah lama tu. Dekat, lihat kan, sotong kau dah lama kan, dah tak fresh kan. Yang sotong biasa. Lihat kan, agama sotong ke getah banget kan. Lihat. Kupang ke kerang dia macam dah lihat tau. Dah lama. Dia simpan lama. Memang beku. Frozen dia teruk lah. Ha.
dia tengok apa? So, I cakap lah senang je. Tutup. Tutup. So, kat employee saya lah, dekat dalam 40 orang. Tutup. Semua hilang kerja. Tutup lah. Tapi owner ni nak sangat bangga sebab saya cakap kalau you nak pergi restoran tu lah eh. Restoran tu berada dekat padang yang dekat tepi Lido tu, ada satu macam yang apa JDT punya padang tu. JDT punya yang macam ala depan sekolah English College. Kalau sampai biasa dengan JB lah. Dia dekat situ lah, restoran-restoran tu dekat situ. Dan dia ada restoran tu landed lah, bukannya dua tingkat. Bukan baru lah, restoran lama. So, you bayar 700,000 losses tau. The thing is at inventory problem. So, inventory nampak kecil, simple. Dan saya sendiri pun pernah kerja sebagai storekeeper kan dululah, kecil-kecil sekolah dulu kan. Masa diploma apa tu kan. So, storekeeper memang berlaku. Tu pun daripada lori, dia hilang 20 barang tu. Kat mana letak, tak tahu. Situ kan, yang kelendan tu nanti cop-cop dia nak lari balik kan. So you kena betul casting, kena casting betul-betul eh? Nampak kecil, lepas tu apa lagi kat dalam ni, machinery maintenance. So sama juga, you have to look at the maintenance of your machinery. Sebab machinery, okay, boleh pakai selama-lamanya kan. Lepas tu kali dia breakdown, there is no maintenance, suddenly they require, the machine require a major replacement, you know. And this one is actually operational audit. Okay, you need to conduct an operational audit procedure lah. You go through. So all of these thing, okay, saya nampak eh, setiap satu tier ni, okay, look at this carefully. All this, sebenarnya banyak lagi. Saya bagi simple saja ya, doktor. Yang ni kan, doktor, setiap satu ni, all of this will require, you know, like, you know, HR tu ada budgeting dia sendiri. And then sama juga operational. They go, of course, you nak hire, nak buat apa procedure dan sebagainya, they have a budget. Those this budget then will communicate to the finance. So all of this actually, this thing is actually communicating each other lah. So kita tengok dekat marketing also, sebenarnya contohnya dalam produk yang macam kecantikan ni, doktor percaya tak? Dia jual RM80, sebenarnya modal dia bawah RM20. Tapi dia yang makan dekat tengah-tengah tu adalah dropship lah, makship lah, dan ship yang seterusnya kan, mothership dan sebagainya, itu RM40,000, 40%. Dia punya tu macam dalam 25% aja the cost of, you know, the direct cost of producing a product eh. Tapi yang banyaknya adalah dekat tadi saya cakap tadi, the marketing, a strong marketing will determine the higher sale. I want to give not a good example. It's a notorious example. You know, not a company yang macam liquor company. Guinness Anchor, Carlsberg, you know, all these company, they will spend like 300% of GEA tadi tu. Katakan ni dah bayar gaji, GEA tu memang untuk marketing. Because you know why? Because they say, kenapa tak nak bayar? They will spend a lot of marketing expenses on their product. Contohnya sini lah, dah produk, dah contohnya dah profit kan. Dia akan spend a lot of money on marketing. Because they want to lessen LHDN. Nak kurangkan LHDN. Sebab tu kalau, tapi kita tak boleh nak buat kan. Cuba yang minta sponsor dengan Guinness Anchor, apa-apa golf tournament, dia bagi je. Dia bagi bukan sikit-sikit. TV, dulu-dulu lah yang saya dengar, TV, ada motosikal, minta lah. Tapi nak ke logo UTHM tu sebelah logo Guinness Anchor? Kan? Yes, they will give marketing, sponsorship, dinner apa, gala dinner gala, boleh. Tapi tak sedap lah. Ha, itu. They will spend a lot of marketing. Then because Guinness Anchor and this Carlsberg, they cannot make an advertisement dekat dalam TV dan radio. So macam mana dia nak advertisement? Lepas tu dia kadang-kadang, kalau pernah tengok wayang, saya dah lama tak tengok wayang, tapi dulu saya tengok wayang lah. Kadang-kadang kita tengok wayang, tiba-tiba ada iklan kan. Iklan tu sebenarnya dia macam mana tahu? Dia give a ticket. Dia give a ticket kepada siapa-siapa, dia bagi je. Dia kenal awak, dia bagi je. Satu tiket tu berharga RM300. So pawagam tu yang kita tengok kan, kita ni orang tak kena mengena lah kan, tak buat tiket tu. Tiba-tiba kita tengok ada tiket, ada iklan air setan ni kan keluar kan. Sebab ada salah seorang daripada kita tu mesti ada buat dua tiket. So tiket tu bila orang tu, pemegang tiket tu akan pergi kat pawagam, dia tak bayar apa-apa pun. Dia tunjukkan tiket, nanti pawagam akan mainkan lah, memang dah ada tape dia lah macam tu. Tapi mahal lah tiket yang orang tu pegang.
cerita dululah. Sekarang saya tak pasti. Saya pun tak tengok wayang. Ada tak macam drama tu lagi? Ada tak? Situasi tu berlaku langsung tak? Dah tengok Damat Kilau tu, dah tengok. Saya tak tengoklah, saya tak tengok wayang dah lama dah. Saya tak pasti macam mana. So the procedure, tak suka kan? Saya pun tak suka. Cubaan, okay. So yang saya cakap tadi, they will actually, apa yang berlaku adalah, you know, all the marketing cost, whether you have to come up with what the SOP, because tak betul, tak clear SOP on how, who's actually, you know, advertisement, macam mana prosedur dia dan sebagainya. It will lead to a, like a leakage of, you know, the fund. Boleh berlaku tau bro. Nak prof ni kan macam tak pergi tengok kat office sangat, dekat business sangat, you sibuk dekat fakulti dan sebagainya kan, nak menjaga hati kawan-kawan ni kan. So you percaya orang-orang tertentu. So you dalam tu, you kena buat, how to say, internal control tau, check and balance. So kalau you ada benda yang clear kan, you buat, this is kerja you contohnya, sign check saya contohnya kan, payment disbursement saya, apa tu, procurement, pembelian orang lain, siapa dia beli, misal dia berapa dan sebagainya. Memang nampak tedious lah, tapi kita nak memastikan bahawa pekerja kita tadi tu tidak mengambil advantage terhadap, mungkin dia ambil supplier tu kepada supplier yang bagi tips kat dia. Mungkin supplier tu harga bagi kita harga mahal. Kita tak tahu tau. Sebab you banyak staff ni kan. Nampak eh? Sebab tu kita kena ada clear procedure. This is actually procedure lah. Tapi memang banyak, macam banyak kerenah lah. That's why kalau macam ada business yang besar-besar, they love to have that is apa, ISO dan sebagainya. Because ISO benda ni mesti ada. ISO mesti ada sebab kita, tapi ISO ni bagi orang yang bawah-bawah dia akan rasa menyusahkan. Memang sangat susah, banyak documentation dan sebagainya, macam saya dululah kan. Tetapi bagi kita yang dekat atas, kata kita bos-bos, kita NC, kita NCPI dan sebagainya kan, ISO ni menyenangkan kerja kita. Sebab ISO dia will do a lot of audit. Jadi bila audit tu kata non-conformant contohnya, apa sebab? Jadi sebab oh ni ada loophole. Jadi kita dekat atas tersenang, kita boleh tidur dengan lenang, dengan senangnya sebagai seorang apa bos lah kat atas tu kan. Tapi yang kat bawah lah. Tapi ni saya cakap, sekarang ni dalam kita dah digitalization, a lot of documentation of ISO is made in digitalized. So not going to be a problem. So sama jugalah macam dekat UTHM ni, dalam pengurusan, pengurusan akademik dan sebagainya. Bila you buat macam a kind of documentation in term of apa digitalization, you can know. Sebab tu macam macam contohnya, kadang-kadang bila kita tak buat prosedur yang betul, berlaku berlaku aduan tertentu terhadap staff. Saya ambil contoh. Saya ambil contoh. Staff ni tak suka ditukarkan. Contohnya ni out of topic sikit. Staff ni tak terima dia ditukarkan ke tempat lain. Contohnya dia diarahkan bertugas di Paguh. Nak duduk dekat Batu Pahat. Tapi kita merasakan sebagai ketua jabatan, dia patutnya berada di Paguh. Contoh, is there any provision in the perkeliling, you all punya perkeliling, boleh membenarkan dia pergi ke sana? Sekiranya boleh, bolehlah. No. Sebab sekiranya, contohnya, sama juga berlaku dekat kami. Ibu pejabat bertugas adalah di Sudai ataupun di Batu Pahat, di Parit Raja. Tetapi pelajarnya, staff ini ada kelas tertentu di Paguh. Maka dia, ibu pejabatnya dekat mana? Ibu pejabatnya ke mana? Di Parit Raja. Dia bertugas ada kelas di Paguh. Saya ambil contoh eh. It could be true, it could be not. Okay. Sekiranya berlaku apa-apa kemalangan dalam perjalanan pergi dan balik menjalankan kerja rasmi dia, boleh tak staff tersebut minta bayaran ex gratia daripada UTHM? Sebab kat sini dah salah. Ibu pejabat harus, dia harus hanya boleh bekerja dalam lingkungan 25 km radius sahaja. Sekiranya dia ada kelas dekat sana, kena very clear dalam dia punya apa tu description of tugas tu, ada provision tertentu, hari ni saja begitu. Tak boleh macam arah kau kerja kat sana, tak boleh. Ni berlaku juga sebab kita pun ada kat Paguh, daripada Sekudai berlari ke Paguh tiba-tiba sebab ada kelas. So you have to be careful. So SOP ni, standard operating procedure, must be very clear. Sebab kadang-kadang bila berlaku macam ni dan staff tu terdesak, staff boleh saman universiti. Dan sama universiti, alam masa tu Prof ada NC universiti contoh. Nak jawab macam mana kan? Kita sekarang tak kisahlah sebab kita bukan NC kan. Tapi bila UNC, UTCPI, UTNC apa kan? Macam mana? So it must be very clear on the procedure tu eh. And this one nak cakap tadi, sama juga got to do risk management and control lah.
So minute of control ni macam saya cakap tadi untuk reduce ada kecurian, lepas tu confidential information, you know. Saya cakap tadi macam yang pharmaceutical, lepas tu yang software company, dia semuanya banyak confidential information lah. It must be very clear in your employment contract, employees contract tu must be very clear. And okay, corporate governance ni macam mana? Corporate governance ni macam as a director, of course you are owner of the company. You owner of the company, you cannot simply macam, oh, I nak gunalah duit ni, mesti tak boleh. You kena treat the company is dengan you adalah split legal entity. Macam Prof, Prof pegang 70%, another fellow pegang 30%. Although you are a majority shareholder and you running a company, whatever expenses that you want to use, you have to, you know, kerana benda yang peribadi, you tak boleh masukkan sebagai perbelanjaan syarikat lah. Maksud saya macam tu. And saya bagilah apa yang dia kata pasal risk management. Risk management ni bila kita adalah bila sesuatu yang potential that in future outcome is different from the what we expect. So kalau kita tengok macam kat sini kan, yang ni sorry, mana tadi? Yang ini adalah yang kat bawah yang tadi ni adalah yang risk lah. Yang ni mungkin risk juga ada downside and downside and upside. So upside risk yang bagus. Contohnya kadang-kadang rumours tu adalah bagus, ada sangat rumours tu tak bagus. Kadang rumours tu boleh meningkatkan image yang baik lah pada universiti kan. Contohnya ada pelajar, pelajar OKU daripada UTHM contohnya menjadi entrepreneur. Dia menjadi satu image yang bagus kepada universiti. Walaupun dia entrepreneur tetapi dia dapat survive dan boleh job creation, boleh buat job creation instead of jadi job seeker. Contoh eh. So upside rate is yang kita tak nak lah eh. So ini saya bagi tau. Saya ada bagi dekat dalam split nota yang berasingan, di mana ni how you were to conduct risk management lah, risk management, a simple risk management in our business lah. First of all, we need to make an identification. Apa risk you? What associated risk with your business? So macam mana kita nak buat risk identification, doctor? Is actually we use usually a lot of kaedah, a lot of mechanism, a lot of tools. But usually in risk identification, people will use PESTEL approach. PESTEL approach. In which PESTEL ni apa? Political. We look at the political. Does our business ni got to do with political punya issue ke apa benda ke? And another one is actually economical. How ada tak effect ekonomi dan sebagainya? Macam mana ekonomi will affect our business? S is social. Does social affected our business? T is technology. E is environment. L is legal. This is a normal, how to say, tools lah people you use in risk identification. Another one is risk description. We have to make a detailing on the risk, and then we have to make a risk estimation. The level of risk tu, yang merah, yang kuning, yang biru. Apa merah tu sangat bahaya, severe lah. And then this one low, and then this is yellow, moderate dan sebagainya. And then this one is risk evaluation. Of course, this is the cost and this is the consequence. What is the effect of the consequence? This is immediate underlying risk. This is intermediate cost. And then this will affect the event happen, and this is a consequence of the event. And this is a risk reporting. We have to make a report. And then okay, reporting kita dapat tahu dah selesai ke belum selesai masalah satu risk lah. So I believe universiti pun memang ada buat risk management, pengurusan risiko, lebih hebat daripada saya yang saya tunjuk ni lah patutnya. Okay, ni risk treatment. Okay, risk treatment ni macam ni. Okay, saya ambil contoh lah. Sekarang ni PTU. PTU yang Sarah ni kan. University is one would like to give like kind of funding to entrepreneur, in student entrepreneurship. So university cannot university tak boleh, kita sebagai university, kita tak ada lesen nak beri pinjaman kepada orang. Kita buka along UTHM. Okay. So this is a risk. So what we did is actually we transfer the risk to another fellow, another entity. Saya tengah dapatkan maklumat daripada BSN untuk you. So we are hoping lah BSN boleh bantu. Sebab kita tak nak jadi entity yang mencari yang chase pelajar untuk you nak bagi RM5,000 kat pelajar. Pelajar you bagi tahun 2. Dia ada 2 tahun kerja kat sini. Lepas 2 tahun pelajar ni kan akan silih berganti. Macam mana you nak kejar RM5,000 you balik? So you nak pegang dia punya stroll? Tak boleh. Sebab kalau you pegang dia punya stroll, I nak cakap sini, you nak pegang dia punya stroll, budak-budak sekarang dia terus pergi menteri je. You university pegang stroll saya sebab saya tak bayar hutang, bukan yuran, pinjaman.
pinjaman entrepreneurship. Lepas tu dia kata, adakah entrepreneurship tu merupakan salah satu KPI dalam, dia salahkan kita pula. Nampak tak? Dia twist kan, pelajar kan sekarang pandai kan, lebih pandai, konon lebih pandai daripada kita kan. Kepada kita nak tolong dia buat entrepreneurship. Lepas tu dia kata, oh entrepreneurship ni bukan hakiki, mak saya suruh saya dapatkan ijazah, ijazah apa ini engineering ni, tapi universiti suruh saya, dia bagi saya duit, saya ambil je. You boleh twist macam gitu. Jadi nampak tak? So mana yang boleh kita transfer, kita transfer. Satu lagi, yang macam contoh UTHM. UTHM juga memberi pinjaman kepada staff untuk buat. You all ni boleh dapat pinjaman daripada Along, Along Azizi. So Along Azizi akan bagi you pinjaman untuk your commercialization ya. Eh? Saya 0% see, 0%. Along Azizi, they give you, you know. But this Along Azizi give dah 0%. The thing is, I really susah macam ni tau. Maaf eh, maaf tuan eh. Along Azizi bagi pada doktor. Siapa? Oh, Bakri. Okay, nice name. Dr. Bakri. Okay, Dr. Bakri, how old are you? 43. Muda lagi. Okay. 43. Okay, ada penyakit berat? Ada penyakit berat? Tak ada. Belum ada penyakit critical illness? Belum ada. Okay. But dia dah already 40. No? Already 40. Already 40. So, you remember eh? Dia dah banyak katakan eh, Dr. Along Azizi ni kan? Along Azizi dah bagi 100,000, like say lah, commercialization eh. Dia dah pegang tinggi, dia dah pegang, dia nak jawab. Kan, dia dah pegang, dia nak jawab kan. So this fella is 43 years old and you give him 100,000. Kan, berapa duration you bagi pinjam, berapa tahun? Ha? Jahat juga. 0%. Tak adalah, takkan ada. Jangan bergaduh kat sini. Kau tak ada macam gap sikit ke? Tak ada. Setakat ni RM50,000 dalam masa setahun lah. Lepas tu dia punya installment first berbila? Selepas tahun yang pertama tu bayar balik semua. Semua? Semua. Pakai? Pakai keuntungan yang dibuat lah. Dia bayar selepuk, buat lamsam? Ha. Oh mati yo. Tak apa, itu apa yang kita ada sekarang. Tapi yang akan datang? Yang akan datang macam tu lah juga. Not nice lah. Dia belum sampai jadi Alun Rohaya. I buat lagi nice tau. I buat bukan macam tu. I buat 3 tahun. Ni aja kita lah share lah. Taklah anak kutuk. Mungkin boleh belajar, kita belajar lah sama-sama eh. I bagi 3 tahun tapi tahun pertama dia tak bayar. Tak bayar lah. Tahun kedua lepas 12 bulan, bulan ke-13 dia akan potong gaji selama 24 bulan. So sebenarnya dia 3 tahun lah kan. So dia potong gaji, dia tak bayar dia tau. Kalau dia nak bayar, dia nak bayar finishkan boleh jugalah. Dia bayarlah. Tapi kalau dia tak bayar, dia tak bayar lamsam tu, kita auto tau. Auto dengan pejabat bendahari potong gaji dia bulan ke-13 yang tadilah prorate lah tadi dalam ikut dalam 2000 lebih lah. Tak salah saya lah, 2000 lebih. Eh? Faham? Okay, so sekarang eh, RM50,000 eh, bagi kat Dr. Bakri eh. Contoh, ustaz bukanlah bagi doktor lain lah, doktor lain. Touch food lah, doktor-doktor lain lah, bagi doktor lain. Orang tu meninggal. So meninggal eh, nampak eh, sekarang dia dah bagi tau, orang tu meninggal. Macam mana cara ICC, Along ICC ni, nak dapatkan balik duit yang RM50,000 dia? Macam mana cara? Macam mana Prof? ICC bayar? Gratuity, kita boleh cara dengan cara kita tahan gratuity, bukan gratuity Prof, GCR, gratuity pension bayar, JPA bayar, kita boleh hold GCR. Kalau mamat tadi tu dia ada GCR, kan tadi dia tu dia spin off, sibuk, tak ada cuti, tak ada cuti baki pun, memang pakai cuti tahun dia sebab dia nak, dia tak cuti lah kan. So dia tak ada cuti GCR, habis lah. Tapi presiden tu dah dapatkan GCR daripada pejabat mendaftar pun, pejabat mendaftar pun mengadang lah. Dia pening lah sebab dia takut dia terlepas bayar. So immediately dia meninggal je, you kena cepat-cepat. Oh lah, tapi benda tu tak bagus lah. Tak bagus lah. Sebenarnya cara yang bagus adalah ICC ni kenakan peminjam tadi adalah peminjam tadi diinsurankan. So kita mitigate, kita ni, ni ada satu kotak ni kan nampak ni. Apa tadi? Reduce, avoid, apa tadi, accept dengan transfer. Dia adalah kita transfer the risk. So kita transfer the risk ni kepada pihak ketiga yang nak terima lah. So macam pihak insurance company, they willing to take the risk, but you have to pay a certain kind of premium lah. So premium tadi boleh charge dekat doktor mana tadi yang nak pinjam tadi. So insurance dia dekat
dia tak dapat RM50,000 lah. RM50,000 tu dia akan tolak sikit dengan insurans terhadap RM50,000 pinjaman. Ini adalah cara yang sama universiti buat untuk pinjaman kenderaan dan pinjaman komputer, ataupun kat UTM ada lagi best, pinjaman basikal. Basikal yang bukan 100 lah, yang 2,000 je lah. Basikal yang apa yang tu lah. Dulu kan Zaini Ujang kan dia suka basikal. So dia suka basikal. So basikal, komputer dengan kenderaan. Faham? So sama juga kita beli rumah. Sebab tu dah ada MRTA dan sebagainya. We shift dia tu. So macam cara tadi ni, terpulang lah. Mungkin dia nak lamsam. Mungkin boleh lembut hati sikit tak? Macam keras sangat lah bayar lamsam tu. Kena tanya pengarah lah. Bukan bos. Tapi tak apalah, itu yang sedia ada yang kita biar. Dan nak convince board untuk setuju benda tu pun satu hal pula kan. Kami nak kena, yelah, to have them to accept this kind of program is an achievement by itself. So to further give allowance. Kalau ada sengaja macam persyarat, tapi kita kena letak buffer lah. Macam RM50,000 okey lah. Kalau kita letak macam kami letak macam ada, kalau profesor boleh RM100,000. Tapi kebanyakan yang berlaku, mereka bayar lebih cepat. Tak sampai satu tahun pun dia bayar. Dia just seek money, seek fund. Correct. Seek fund. So kita panggil ni konsep untuk risk apa tu? Risk strategy kita panggil dia TARA. Transfer, accept, reduce and avoid lah. Dia satu method lah. And another one is actually risk apa tadi? Risk respond strategy, how you were to respond the risk. You can have the detail dalam slide yang saya bagi. I have another lampiran tambahan saya tulis kat situ, slide yang saya share lah. Saya share. That's my talk untuk ni saja. Untuk risk management usually our 2 hours lah. Itu pun 2 hours I dah semput. So kalau nak cakap pasal risk ni, I perlukan masa lebih. Yang ni bercampur-campur. Risk lah, kewangan semua nak buat. Semua nak cakap pasal kanun keseksaan pun hari ni juga. Dr. Roy, saya tanyakan bagi pihak lah. Maksudnya, this is good. Tapi kalau just starting STU atau company, you're operating on a bootstrap kind of operation, very minimal apa semua kan. Where do you see the companies actually starting to look into this? Perlu. As soon as possible. As soon as possible. Because risk ni, you have to look at your product also. Risk. Sebab tu cakap dekat pastel ni tadi, you kena risk identify. A lot of dimension. Risk ni boleh datang a lot of dimension. So kalau you nak tengok, sebab you can go to your production, you can go to your marketing, sebab tu risk management itself, dia kena ada dekat setiap department. Tapi mungkin pada permulaan, just simple one je lah. Tak payahlah sampai duk kecoh macam gini kan. Ini adalah ikut bukunya, memang macam inilah caranya. Dan kalau mana-mana risk initiative di pengurusannya memang macam gini. Sepatutnya, I rasa universiti buat. Tapi dia tak panggil lah risk management, dia panggil pengurusan risiko. Mungkin ada jawatan kuasa pengurusan risiko universiti dan sebagainya. Sebab bila jawatan pengurusan risiko ni selalunya bila apa tau, bila universiti kena saman, contohnya bila universiti kena saman by third party, contohnya kita janji dengan dia macam gini, lepas tu kita tak buat macam ni kat dia, kan suka-suka kan, korang kan suka-suka sign agreement, MOU, betul tak, gambar-gambar gitu kan, tak tahu apa benda yang kau sign. Bahaya. So in a risk, in a MOA agreement, be careful. So in the agreement tu you kena baca betul-betul apa agreement yang tertulis kat situ. Kita bagi the list tanah kita dan sebagainya kan. So that's a risk. So kalau nak cakap macam BizDeck, nama benda lah tu kan, BizDeck ni dia punya risk memang banyak. Risiko tu dua, maksudnya dua. Dalam ICC pun kena ada buat risk management. Yalah, risiko kedua-dua belah pihak lah. Di pihak universiti and management, dan juga pihak pensyarah yang menjalankan syarikat. Yes, bila dia nak sign satu dengan sebab ICC tu kena tu baca betul-betul. Saya nak cakap saya sendiri pun sebenarnya saya encourage tau masa, tapi masa tu Prof Syahid tak terima saya punya pandangan lah. Walaupun saya baik dengan Syahid, tapi kadang saya cakap dia tak nak dengar, aku dengar nak buat macam mana kan. So saya okay kan, saya cakap dengar, okay saya bagi pendapat. Saya cakap okay, kalau berlaku kematian, saya repeat, saya suruh tau ICC membeli insurans kemalangan secara percuma kepada semua staff yang terlibat dalam spin-off. Saya suruh universiti beli insurans kepada staff yang terlibat dalam pengkomersialan dengan syarat staff berkenaan memegang saham lebih daripada 20% dalam syarikat spin-off.
Kenapa saya suruh? Dia macam ni. Sebagai seorang dalam GO mengatakan contohnya jawatan DS45, DS51, DS ke apa ke benda, ada tak dekat situ DS tu cakap sebuah bisnes? Tak ada. Tapi kita membenarkan dengan peruntukan dari itu pengkomersialan dan akta sekian-sekian. Sekiranya berlaku kemalangan pada hari kejadian dan staf berkenaan adalah menjalankan pengkomersialan. Contoh, kan nak pergi KL, nak tender apa, macam-macam lah. Nak buat spin-off mesti banyak travelling kan. Takkan duduk dekat Batu Pahat je, no. The revenue will not dapat lah dekat sini. Mesti you kena travel kan. The more you travel, the more the risk. Berlaku kematian kepada pesyarah kita ni. So, pesyarah tadi mengikut GO, dia punya keluarga boleh mendapat bayaran ex gratia tau. Dia tak berapa bayaran ex gratia. Ada dua kaedah. Bayaran ex gratia, dia akan dapat macam bayaran pencen. Ataupun universiti boleh kena bayar 36 kali gaji akhir pesyarah tersebut. Lamsam figure kepada keluarga dia. Di manakah universiti nak dapatkan duit? Macam mana universiti? Dekat situ baru timbul lagi isu nanti. So sebelum timbul apa-apa isu, so saya menyarankan apa salahnya just damkan saja duit untuk beli insurans pada dos yang saya punya voice ni lebih bukan ke voice kepada ICC tau. My voice lebih kepada entrepreneur lah, kepada STU lah kan. Tapi dia kata, apa pula diorang dah kaya, takkan diorang tak beli insurans kan. Okey lah, cakap apa. Diorang mungkin beli insurans, kita semua beli insurans. Insurans kemalangan. Dia bukan insurans perubatan tau. Insurans PA botak saya cakap. PA botak boleh lah, PA botak RM200,000 ke untuk orang-orang ni kan. PA botak berapa sangat kan. Tapi dia tak, bos tak nak dengar. Ataupun dia kata, okey lepas ni ataupun kita buat undang-undang, siapa nak buat STU kena beli PA. Buatlah. Siapa nak buat STU kena beli PA setiap tahun. Sebab kalau apa-apa berlaku, macam mana? Pandangan saya, sebab GO mengatakan nature apa, jawatan adalah scan. Dia balik kepada terma perjanjian pekerjaan apa, contract of employment. Pandangan saya, ini pandangan saya. Saya boleh bagi pandang. Terpulang kepada masing-masing lah. The more diversified we are, contohnya sekarang, the more diversified we are, the more risky. Because kita ni sebenarnya fokus kepada akademik. Tiba-tiba akademik ni nak jadi entrepreneur. Bukan senang tau bagi dia. Betul tak? Susah kan? Berapa tahun dah pernah buat spin-off ni? Apa? Berapa tahun dah? 10? 5? 5 tahun? 5 tahun baru dapat pitching kepada Dr. Elin. Apa Puan Elin tu? So easy. So it's long journey. So bagaimana universiti nak lihat? Terpulang lah kan? Tapi saya boleh bagi pendapat je. Mungkin universiti rasa pesyarah mungkin kena beli PA dia sendiri. Ya. Tahulah. So this is a business development phase. Kenapa saya cakap tadi, kita cakap pasal initial. Dia sejak saya cakap tadi tu dekat atas ni tau. Oh, cakap sini saja. Okay. Okay, what you need to do is actually what you need to, you know, you need to require for the first 2 years in your starting the business. And then of course starting the business ni, you going to have a valley of, kita ada satu lagi yang kita namakan valley of depth of the business, dan kita akan pergi juga kepada ni. Okay, kita lihat ni. Kalau bukan spin off, ini adalah satu contoh daripada these resources on venture capitalist. Why you need venture capitalist over here? Because this dalam proses startup tadi. Sebab tu saya cakap masa you buat spin prototype tu, you cannot establish the company yet. Unless there is a venture capitalist that nampak dekat muka tadi. Because kat sini, bila this is a startup, this is where the startup, nampak tak? Prototype dah habis baru masa startup. Maksudnya the company can be established. And then immediately a company established, they need to have a venture capitalist kat sini lah. Plus in a condition that the product is so good lah. Okay, and then dia naik akan sampai, mungkin akan cakap tadi, bila walaupun dah ada venture capitalist, you need to have like bank financing and sometime, and then lepas satu buat IPO. Nampak tak? Semua sekali mesti pergi kepala sini. So lepas ni semua sikat sini, kena ni tahu, kena berperasaan dan bercita-cita untuk IPO lah. Sebab saya nampak dua daripada you all punya LPU adalah orang yang memang dalam ni. Satu Encik Syahril, Tuan Syahril, nama dia Syahril kot. Syahril, satu lagi Puan Elin. Puan Syahril himself is a venture capitalist company. He has a venture capitalist company. And Puan Elin is in a finance side lah. In a crowdfunding. So kalau kita lihat, ini bukan spin off, ni biasa saja.
normal biasa saja. Kalau kita tengok sale kita, this is the sale. Okay, sale. And this is the fixed cost. Sama ada bisnes ada ke tak ada bisnes, you tak kena bayar gaji, itu tak kena bayar apa. And this is the variable cost. Variable cost lah, contohnya direct cost, direct material dan sebagainya. If you could see here, this one is actually untuk, this is a total cost, this is a sale, in which the sale, you know, exceed the fixed cost. So this is what we call break even. This is what we call break even point lah. So kalau kita tengok kat sini, yang bawah-bawah ni, this is actually the point that you will suffer losses. So usually 8 bulan, 6 bulan memang suffer losses. Katakan you want to do, dia nak buat apa, pharmacist, apa, pharmaceutical kan, dia nak jual barang kan. Saya tak, soal saya kan, takkan saya, saya nak belilah barang awak, saya bayar dulu ada, tak ada. Dia dah kena make the barang ready, macam dah barang dah ready, baru orang beli. So of course, she has to focus. Bila, contohnya kalau barang tu macam seasonal lah kan, mungkin forecasting dia daripada, the one who do forecasting is marketing department. The one who do marketing department. Marketing department will focus. Okay, kita nak buat barangan kosmetik ni, agak-agaknya wanita-wanita ni akan beli barang kosmetik dengan banyaknya masa bila dalam setahun. Contohnya dalam bulan puasa, sebab diorang nak raya, nak jumpa dengan kawan keluarga, nak rupa lebih lawa. Contoh, dia dapat macam kelakar tapi betul. Contohnya musim cuti sekolah bulan 12 sebab ada orang kerja kahwin, mungkin nak jumpa kawan keluarga, macam gitu, contoh. Sebab saya cakap ni, ada student saya, dia buat bisnes lah. Dia beli sebenarnya tablecloth. Apa ni? Tablecloth ni yang cantik-cantik, yang macam ropol-ropol ni, yang daripada Endon tau. Ni modal dia banyak lah. Jadi dia beli kan. So dia beli masa bila? Sebelum puasa. Dah ready benda tu. So you bayang sebelum puasa tau. Dalam puasa sale dia adalah. Atau mungkin dia akan beli lebih awal, 2 bulan sebelum puasa. Tapi sale dia dapat masa bila? Bulan puasa. Nampak? So you kena ada capital yang sufficient before jualan tadi. Ini yang saya cakap tadi. Belum ada apa-apa, you dah ada rugi. You kena ada cost dah ada dah. Dan tadi saya cakap tadi kan, dia nak target jualannya pada bulan puasa. So itulah, tak payah cakap pasal tablecloth. Orang nak buat apa ni? Jaga apa tu? Apa pasal malam, pasal Ramadan tu? Pasal Ramadan kan? Pasal Ramadan pun dia dah booking bayar berapa bulan sebelum pasal Ramadan. Tapak kan? Sama. Jadi kita kena ada provision at least 2 years kalau untuk biasa 2 years. Sebab 6 bulan pertama atau 8 bulan pertama tak ada sale. So macam doktor punya tadi tu, doktor kena fokus. You kena buat production, nanti sale you hit bila? Sale you hit bulan puasa. Jadi sebelum bulan puasa you kena ready the stock. You kena ready the goods. Cakap good lah, good ready, finish good. So finish good ready sebelum puasa. So sebelum 2 bulan sebelum puasa your production will take place. Nampak? So you kena betul-betul buat gancat macam kita buat gancat lah. Buat gancat. A clear gancat. Faham eh? So yang ini, ini cakap tadi, yang berlaku selalunya adalah, ini cakap ni segitu, we call a lot of people will say. Ini bukan dalam, ini bukan dalam contoh eh. This one is not a contoh from commercialization. Ini adalah business biasa. Not talking about innovation product. Masalah kita macam ni tau, kita punya produk innovative, very innovative product, but sometimes the client might be reluctant to ambil kita punya barang. That's going to be a problem also. So bila barang tu dah clear, macam contoh saya pakai barang produk orang ni, tak, dia dah produce barang ni mungkin tahun lepas. Saya dah tengok muka kawan saya lawa, lepas tu saya pun macam jealous lah, dia pakai tu kenapa dia lebih lawa daripada aku? Aku pun nak belilah juga produk dia ni kan. Nampak tak? Kita nak tengok tu, kita nak mungkin pada proses tersebut yang pembeli-pembeli awal tu yang sebenarnya menjayakan market validation dia. Dan saya tengok doktor tersebut yang produk muka dia tadi tu keluar kat TV, rancangan hijrah ke apa benda tu. Mungkin lah tu dia dah banyak dah betul lah tu kan. Nampak eh? So this is masa permulaan ini yang kita panggil tadi kat sini, dia akan suffer a lot of, you know, cost dan sebagainya. Dan inilah kita panggil the value of death. Bukan value of death tu dekat. Apa tu dekat? Ni je lah value of death is actually in business. So ini business biasa doktor, bukannya innovative business. Okay. So what you need to, yang pertama sekali lah, yang penting sekali startup business, pertama set up cost lah. Establishment,
no revenue, we wouldn't expect no revenue at all for the first. And then company contohnya car registration dalam masa tak 7,500, tak ada lagi licensing 10,000 kan, universiti minta 10,000 kan, local authority license to operate maybe lah apa-apa dia dalam 2,000 ke berapa ribu lah bergantung pada tempat dan mungkin rental dia. And then operational, you need have, you need to pay minimum wages lah, minimum wages. And then number of staff, the higher, the more number of staff, the more lah you punya cost. And then rental to cover for two years period. And then prototype development, either fund by innovative grant or self-funded. But usually, bila kita dapat innovative grant, pandangan saya, bila seseorang tu dapat innovative grant, untuknya market validation ke prototype development fund, they should think of starting up lah. Tak lama lagi dia boleh dah start up business. Sama ada dia ada duit sendiri atau tidak lah nak cover ni, this one, this one, this one. Itu saja. So macam mana yang kita boleh buat adalah, you know, untuk in order to, you know, to bridging the gap, untuk rapatkan gap ni. Sebab kat sini cakap tadi company tu will have like proof of concept, they have like, you know, prototype development fund. Dia memang perlukan ICC punya fund. I think kita ada provision tu kan, Prof Zila kan? Ada kan? Ada. Cuma mungkin tak banyak. Mungkin yang very competitive lah yang nak dapat. This one is grant. Ni tak ada outside. Memang grant. Bukannya macam crowdfunding tadi. And then mungkin kat sini ICC boleh bagi incubation, you know, incubation untuk tak payah rental kan, sebab you know cost dia banyak. Because you are in still in you know in a prototype development. And when you produce you produce your prototype in a large scale, barulah boleh keluarlah daripada incubation tu tersebutlah, dah boleh independent lah kan. So it take about at least like, you know, this period lah, product introduction and business launch ni lebih kurang will take about between 18 to 24 months lah. So nak buat satu company tu bukan mudah lah, bukan mudah. That's why saya minta universiti memandang memberi galakan, you know, memberi sokongan lah kepada entrepreneur yang sanggup mengorbankan jiwa untuk mengkomersialkan IP universiti gitu. Okay, cost of adoption ni macam ni. Okay, it's very simple. You have a product cost. Tu kat sini, contohnya nampak kat sini. Ini adalah direct cost. Maksudnya raw material, your direct material, your direct labor, cost-cost yang overhead yang directly attributable untuk produk tersebut. Contohnya kat sini adalah cost untuk production itu adalah the production number is 20,000, 20,000 unit. This is the cost satu unit produk. Dan ini adalah fixed cost. Fixed cost dalam bentuk lamsam. Contohnya kat sini you beli machine, you ada lease, you ada rental. So ini adalah cost yang, you know, fixed tau. So kita nak tahu how much is actually, and this is a fixed cost also. Variable overhead juga. So you want to know what is your total absorption cost lah. Fixed overhead cost per unit is actually this figure, you know, divide by this figure, fixed cost ni, fixed overhead cost divide by numbers of production, you get like over here 76 cent. And variable cost you got about 0.45 sen. And total absorption cost is actually semua cost tu dalam ni. And so kita tahu berapakah sebenarnya, like that is the cost of production lah. So we know is actually kita punya produk tak boleh rendah daripada harga tersebut. So katakan you punya strategi macam mana. Contohnya ni adalah buat perfume. Saya ambil contoh buat perfume. Perfume jenama Roha contoh. Kan jenama. Boleh, Maria ni boleh buat. Dia ada lesen OEM, boleh. Tapi dia kata 1,000, tak kurang. Tapi macam mana pula, saya tak dibenarkan untuk membuat pengkomersialan. Dr. Zila pun tak marah, tak boleh. Roya, sebab Roya real estate lecturer, bukannya apa chemical lecturer. Tak boleh. Alright. Kelakar. Okay, this one is more towards the info surface lah. Ini lebih kena lebih lebih ganas sikit lah. The business strategy, how to develop your best business strategy, how to assess the position and performance of your company. Now your company dah jalan, dah 2 tahun jalan, dah 5 tahun jalan. Nak tengok company tu punya position and performance. So you are in this phase. Semua spin off yang macam 5 tahun dah dekat phase ni. Phase kat sini. So you kena concentrate I punya yang phase ni. I bagi banyak dia tau, banyak slide. The technology based business need to remain relevant dalam marketplace and the knowledge required by entrepreneur in managing business finance. Okay, you look over here, kita tengok kat sini.
kita ada banyak management tools lah. One of the management tool is actually untuk lihat the competitive of our business is kita pakai. This is very usual management pakai adalah Porter 5 Force. Porter 5 Force. And lagi satu STP lah. And then kita ada SWOT. Ini nak lingkup, ini pula in order to for us to identify the strategy. This one is look at the competitiveness of our business. What is our position sekarang? This one is to look at the strategy. To develop a strategy we use bukan SWOT. Kita gunakan TAO. TAO. SWOT ni yang traditional. Lama dulu SWOT. I buat SWOT analysis dalam kebanyakan hidup saya memang selalu gunakan SWOT analysis lah. Okay. Tapi TAO ni benda baru. Dia terbalikkan eh. TAO. And then this one is actually to assess the business expansion and growth. Nak tengok growth dia, kita guna Ansoff metric. Kita nak tengok sama ada kita nak perlu buat apa dengan business kita ni. Yang tadi kita nak tengok competitive ni, kita nak tengok kita punya expansion strategy. Okay, this is very interesting and nanti macam menarik kat sini saya tunjukkan. Yang inilah untuk lihat to manage the finance of the business lah. Saya ada bagi dekat dalam Excel simulation. Budgeting, preparation and budget variant. And then I bagi juga, this one is to evaluate performance of your company. Nak tengok sekarang, kalau Prof ada annual report, saya boleh buat. Kita boleh buat. Kalau boleh bagi saya, saya boleh buat. Saya boleh tengok kat mana you punya position, financial strength. Tak payah juga kat sini, PM tepi pun boleh Prof. Saya boleh bantu. Lepas tu, sebab hari tu saya bantu juga Dr. Fahmi AATAA tu. Lepas tu kat sini apa tu to evaluate sometimes kita nak buat capital investment, nak beli barang ke, we have to make. This one macam canggih sikit lah. Ini subjek ni saya ajar sekarang lah. Ini adalah investment appraisal lah. But I give yang simple saja. Bila kita nak buat kita nak beli mesin contohnya. Atau kita nak beli building, kita nak beli machinery. Kita kena buat keputusan sama ada betul tak betul, tepat tak tepat kita nak buat capital. Ini lebih kepada kita panggil capital expenditure. Capital expenditure ataupun kita panggil capital budgeting. Kita tahu ni budgeting kan, capital ni benda yang expenditure tu bagi beri dua. Expenses that operational in order to get to gain more sale. Another one is actually expenditure that we have to spend. We have to buy that particular machine, we have to buy that particular asset in order for us to achieve more sale. Contohnya kita kena beli komputer untuk staff kita. Kita contohnya kita kena beli lori for our distribution perhaps macam itulah kan. So we need to buy capital expenditure yang di mana ada asset tangible. Okay? So Porter 5 Force is to assess the performance of the company. Ada bagi kat sini, ada satu kat sini juga. Ini kalau dekat dalam masa yang banyak, saya akan minta spin off untuk duduk dalam kumpulan dia dan bincangkan. Contohnya dekat sini macam mana kita nak lihat. Pertama sekali kita akan lihat the rival of among the existing competitor. So sekarang ni business kita ni macam mana ancaman yang kita hadapi dengan the business competitor. Contoh tadi, kawan kita tadi, dia nak buat business, dia tak nak buat produk cantik kan, dia nak buat wound healing. Sebab dia tahu kalau dia masuk produk nak melawan Mariani, nak melawan tu mungkin tidak, sebab dia orang lebih canggih dan sebagainya. So you come up with another yang tak, macam mana kesan dia terhadap the arrival, ancaman terhadap the existing business owner sekarang. Lepas tu kita lihat juga position kita ni, you have to put in writing lah. This one you have to treat a new entrance. Macam mana dengan you nak masuk ke market baru tu macam mana? And then bargaining power of the buyer. Macam mana of your product that your business toward your clients? This is a kalau dalam mana dalam kalau you pergi Harvard Business School, they will teaching you this. Kalau you buat MBA, dia belajar benda ni. Saya tak pastilah kalau kat sini. And then treatment the threat of the substitute product of the service. Produk kita jual ni, yang service yang bisnes yang you buat ni, ada tak substitute lain yang offer benda yang sama? And then yang paling penting adalah bargaining power of the suppliers, because actually suppliers tadi bukan raw material you. Contohnya saya cakap tadi, you buat restaurant, you depend on ayam harga mahal, macam mana?
So ni kalau dalam kelas yang panjang tu saya akan buat bengkel lah, dan dia akan nanti kita tengok pada setiap company. Tapi benda sangat PNC sebab kita ramai-ramai ada spin off, kadang-kadang segan, kadang-kadang malu dan sebagainya. So unlikely boleh bentang lah, unlikely boleh bentang. Melainkan memang tak kisah nak bentang, lain cerita lah. So ini adalah segmentation, targeting the position model. Adalah, you know, the first step is identify the your segment, you know, masuk dalam bisnes yang macam mana. And then you tengok kepada target of your best customer. And then this one is position your position your offering lah, apa yang you boleh tawarkan. Okay, kita tengok macam mana sesuatu bisnes tu boleh dapat revenue yang besar. Macam mana sesuatu bisnes boleh dapat profit yang besar. Jadi kalau you dapat banyak revenue pun tetapi cost you bisnes pun tinggi, dia tak jadi apa. I repeat, kalau you dapat cost yang besar, you dapat revenue yang tinggi pun tetapi cost you pun besar, you punya profit pun kecil. So dalam lagunya kat sini, whatever we want to do business, cost ni mesti rendah. Cost mesti sentiasa rendah. Dan kita kena, kalau cost kita 30%, esok kita nak cost kita 25%. Macam tu. Saya ambil contoh macam ni lah. Saya ada seorang kawan ni, tapi cerita, tak mau cerita kat sini lah, cerita lain lah, lain sikit lah. Okay. Milo, pernah rasa Milo dulu dengan Milo sekarang tak? Lain kan? Zaman kita kecil kan, zaman kita sekarang lain kan? Betul tak? Betul bakery kan? Milo sekarang rasa je lebih manis. Kita tak rasa sangat koko dia. Kan? So ada satu kawan ni, dia cakap, dia cerita lah, dia bagi saya sampel. Sampel, tapi tak ada tutup Milo, dia sampel kosong. Tapi dia daripada Milo lah. So dia bagi test. Sedap tak? Lepas tu saya kena isi borang. Sebab dia buat market validation. So dia bekerja dekat R&D unit of Nestle. Sebab apa? Nestle nak kurangkan koko. Koko mahal. Tapi dia nak, dia tambah apa tu dekat dalam seceh tu adalah, saya panggil seredak. Seredak oats. Oats murah. Oats tu dia hancur-hancurkan macam mana dah, dia aktif komponen apa dia masukkan. Jadi dia tambah oats punya komponen dekat dalam Milo tadi. Letak gula, letak mungkin apa benda kan. Dia rasa saya sedap tak? Saya cakap saya tak rasa Milo. Saya rasa dia minuman sedap tapi dia bukan Milo. Saya cakap saya tak suka minuman ni tapi boleh minum lah macam tu. Jadi dia akan tandakan lah. Produk tu tak dikeluarkan. Kenapa dia buat macam itu? Sebab Milo akan cuba untuk kurangkan kos dia. Dia tak boleh nak naikkan harga Milo tu, seceh tu. Mungkin ada produk yang oligo lah, apa kan, benda tu dah keluar. So apa dia buat, dia akan buat R&D untuk kurangkan kos. Faham eh? So dia bermain dekat kos. Mungkin dia akan cuba inisiatif untuk tinggikan sale. Sama juga dalam construction business. Kalau kita tengok dalam construction business, kita kurangkan apa? Sekarang ni orang buat rumah pakai apa? IBS. So IBS dia cepat kan, dia delivery lebih cepat, dia dapat lepaskan kepada pelanggan lebih cepat, customer buyer purchaser lebih cepat. Tapi kos dia rendah sebab dalam tu adalah macam Lego lah sebenarnya kan, Lego kan. So IBS. So dia pun sekarang ni lagi satu lagi yang canggihnya. Dalam komponen brakes pun juga sebab tu innovation come in tau. Dalam komponen brakes tu dia ada tambah 5% sawit kelapa punya seredak. I tak tahu, I panggil segedak lah, you panggil apa kan, macam yang fiber tu. Kenapa? Sebab apa? Semen mahal. So sama dalam hal ni, apa pun kita ingat kita nak buat kos. Saya nak cerita dengan you all lah, cerita lawak lah sikit. Anak saya yang bungsu, anak lelaki 9 tahun, dia suka tengok YouTube yang macam apa? Craft 5 minute craft. Jadi dia buat satu macam, saya tak tahu tau dia buat tu. Dia jual, bro. Dia buat macam apa dia buat macam bintang tapi dia boleh baling macam gitu. Lepas tu baling lah, baling. Lepas tu benda tu aerodinamik tau. Boleh patah balik kat dia macam gitu tau. So bintang dia buat macam pada kertas tu lah, buat macam origami macam tu kan. Dia jual. Saya tak pernah ajar entrepreneurship kat anak saya 9 tahun ni. Dia jual, bro. Hari-hari ni Arif dapat RM5. Tapi Arif jual 6 barang. Kenapa pula 6 barang? Kenapa RM5? Satu jual satu barang, satu barang RM1. Tapi pelanggan pertama dapat 2. Ada pula promotion. Jadi kan lepas tu saya tengok apa barang yang dia buat kan. Rupanya dia pakai kertas yang warna-warni. Saya memang boleh kata warna-warni. Kadang-kadang budak-budak sekolah kan macam kita nak pergi tiba-tiba kan. Tapi kertas tu mahal tau. Saya cakap ni tak profit ni.
Tapi saya cakap, habis mana tak cantik warna merah dengan warna kuning dia buat kan? Tak cantik. Kertas tu mahal. Mama beli kertas tu untuk untuk sekolah punya. Kenapa awak pergi beli? Ada kawan, ada pula budak. Saya cakap, saya tak tahu nak cakap macam mana. Saya rasa RM1 tu sebenarnya murah lah sebab kertas tu mahal. Tapi saya duk fikir juga, kesian anak siapalah yang pergi beli dengan anak aku, kuranglah anak budak tu makan. Ya, faham tak? Saya rasa macam bersalah juga sebab budak tu mungkin mak dia bagi RM3. Saya dah beli Arif punya benda ni RM1. Tu mungkin akan makan kurang lah kan? Lepas tu saya cakap, no, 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 you don't do that. Saya cakap, ambil kertas satu, kertas magazine. Bukan magazine, macam magazine yang kilat tu. Campur kan. Jadi satu tu warna merah, satu tu warna macam, apa tu, recycle paper lah. Ah, jadi saya cakap, Arif cakap, Arif jual ni, cakap recycle good. Jadi murah sikit. Dia pergi, okeylah, Arif nak buat, Arif nak buat. Boleh tak? Boleh tak gitu? Tapi saya cakap, Arif salah ni. Sebab kos dia, kertas tu mahal. Tapi memang ada aerodynamic tau. Dia macam pusing tu, dia boleh patah dekat you at least. Saya pun main jugalah benda tu. Ada kecil, ada besar, ada buat kan. Tapi yang saya terkejut tu, dia boleh buat promotion. Pembeli pertama dapat dua. Pembeli ketiga, ketiga, keempat tu dapat satu, satu, satu je. Wah, pandai. Cakap Arif esok tak boleh jual lagi tau. Cikgu tahu marah. Aduh. So, yang ini saya cakap, cost eh. Dia cakap pasal cost. So, macam apa yang anak saya buat tu salah lah. Revenue dapat RM5 tapi di kertas saya kita tak mahal kan. Okay? So, kita nak kurangkan cost. Kita akan kita perlu dapatkan bilangan revenue yang tinggi. And then okay, number of unit, the price sale, price the sold unit, and we can derive the price elastic lah. Variable cost and fixed cost. Fixed cost kita tak boleh nak avoid. We try to eliminate fixed cost. Sebab tu kalau kita lihat banyak syarikat Prof, minta maaf. Banyak syarikat bila sampai satu peringkat yang dia dah bekerja lama-lama kan, dia akan buat konon-konon macam retrenchment. Perasan tak? Syarikat swasta, dia akan buat retrenchment, dia akan naikkan KPI dan sebagainya. Untuk apa? Kadang-kadang dia dapati banyak staff-staff dia yang dah tua-tua ni tak produktif, dia nak buang lah sebenarnya. Because staff yang dah tua-tua mungkin produktif kurang dan sebagainya. Gaji makin lama makin naik, dia tak mampu. Jadi dia buat re-engineering, reshuffle lah, rehapa-rehapa. Adalah untuk avoid this fixed cost antaranya. Ini normal eh, normal yang berlaku. Bukan saja bank pun banyak berlaku macam tu eh. Okay. So ini yang saya cakap tadi, SWOT analysis. The traditional SWOT analysis macam ni. Strength, weaknesses, opportunity, threat dan samalah kan. Tetapi yang yang ini tidak. Kita lihat kepada opportunity and strength. How the opportunity can, you know, advantage on over the strength. And how over strength can advantage over opportunity. On this relationship, what is actually between these two ada, ada dia punya, apa tu? Dia punya, apa tu? Dimension dia. Kalau macam gini, macam kita buat threat opportunity weaknesses ni, kita akan buat satu, perasan tak? Kita buat dulu kalau kalau pernah belajar lah. Kita belajar dulu. Kita akan buat threat SWOT analysis macam ni tau. Saya nak cakap, saya buat SWOT analysis untuk pinjuan. Saya cakap memang saya buat SWOT analysis. Dan dalam Excel. Calon pertama, calon kedua, saya pilih suami saya lah. Saya pilih suami saya lah. Sebab saya, calon pertama pun bagus juga. Tapi terlalu leadership terlalu tinggi dan saya rasa macam oh tak boleh, nanti dia pandai sangat pada aku, aku kena bully pada dia. Macam itulah. Calon kedua low profile, anak mak, mak saya pun suka kat dia, macam itu. Contoh, jadi saya buat strength, weaknesses, opportunity, threat. Tapi kita tengok macam gini. Contohnya alternative one, alternative two, ataupun problem one, problem two. Kita akan buat macam itu tau. Tapi yang yang tau ni lain. Tau ni kita tengok cross. Contohnya kat sini kita tengok apa tadi? Strength. Lepas tu sini weaknesses. Lepas ni opportunity. Ini threat kan? So kita buat over, over. Dan kita akan datang. Okay, SO ni berapa macam mana? WO ni macam mana? Dan kita tengok ST macam mana? WT macam mana? And then from here, kita come up, we come up with strategy dia. So banyak kan universiti, saya rasa lah dalam pengurusan macam UKM yang saya tahu, UKM, UTM, SMO, Strategic Management Office yang dekat dengan HCP, sorry, dekat dengan korporat dan sebagainya, yang dekat dengan yang bawah chancellery, mereka menggunakan kaedah ini untuk membuat strategi-strategi universiti yang saya tahulah. Saya rasa, saya tak pasti UTHM macam mana eh. So ini yang saya cakap tadi, bentuknya macam ni. Okey. Okey, ini saya nak cakap dengan doktor. Tadi doktor yang jadi pharmaceutical tadi kan. Okey, tengok doktor eh. If you have the similar product, existing product,
and you want to enter the existing market. You tak kenal existing product yang sama, nak masuk market yang sama. What you need to do is actually you have to do a market penetration. A lot of thing lah, you market pertama, marketing, low down the price, marketing, price tactic. Selalunya price tactic lah. Saya ambil contoh lah. Kita kenal tak shampoo Sunsilk? Sunsilk ni lama tau, shampoo ni dah 20 tahun dulu. Masa mula-mula dia nak masuk Malaysia, shampoo ni is not from Malaysia. Masa tu dah ada Head and Shoulder, dah ada apa ya, Pantene yang bernama Rejoice semua dah ada. So Sunsilk ni not local Malaysia. So dia nak masuk market Malaysia, dan market Malaysia dah ada dah produk ni. So what it is, it did is market penetration. Dia offer harga yang lebih rendah. Sama juga kita tengok produk yang sama tapi dia masuk market yang sama tau, existing market. So contohnya apa eh, mie sedap, harga dia murah sikit daripada Maggi dan sebagainya, sebab Maggi dah bertahan dekat sini lama sangat. So dia main taktik dia adalah price tactic. Ini kita panggil market penetration eh. Another one is adalah, saya nak pergi sini dulu, saya nak pergi sini. This one is existing market, enter a new market. Existing product, enter new market. Kita perlukan market development. Maksudnya the market itu we have to develop. Like say, contoh UTHM. Saya ambil contoh je, saya tak pasti benda itu berlaku. Tapi saya rasa macam logik untuk berlaku. Kalau BizDeck akan ambil lah, sebab saya bercakap-cakap dengan orang BizDeck. Contohnya UTHM memang very good in M-stone. Betul, M-stone. And you are very good in TVET. You tahu tak, you are very powerful in that. You memang sebuah universiti yang berasaskan technical kan, okay? Technical university dan menghasilkan yang pelajarnya, output of your student is more reliable for the market use. Bukannya memanglah UTM bagus juga, tapi pelajar you only lebih kepada yang hands on. Am I right? Hands on yang memang TVET lah, yang memang TVET. Ini sebenarnya menyahut saranan. EPU tau. Okay, saya nak cakap macam ni. Dalam sebelum 2018, Malaysia cuba lihat kenapa foreign investor macam reluctant nak invest kat Malaysia. Foreign investor ni reluctant nak invest di Malaysia. Why? Kenapa eh? Sebab kita kurang kepakaran TVET tadi. Tak cukup tenaga mahir. Bukannya tenaga yang Bangla tu, bukan tenaga mahir lokal, tak ada, tak cukup. Dan masa tu government yang dulu lah, dia memikirkan macam nak buat lebih banyak IKN macam tu tau. Tapi kerajaan tak cukup duit nak buat kampus sampai macam itu tau. Dan masa tu saya datang dengan proposal macam nak buat macam mana, how to finance the thing lah, tapi government tu tukar, aku tak tahu apa cerita. So sebenarnya banyakkan survey daripada kenapa foreign investor they want to invest in us because kita kurang tenaga mahir lokal. Kita banyak yang degree, yang white collar lah, yang blue collar ni tak ada, yang skillful tak ada tau. So you should look this one as a one of your powerful skill tau. Mungkin you boleh buat short course ke, I not sure lah, macam sijil yang macam mana yang boleh dijual, bukan untuk market Malaysia tapi lebih robust pada pendapat saya lah. So mungkin you boleh jual sijil tersebut ataupun course yang macam a kind of diploma pendek dan sebagainya, bukan hanya untuk Malaysia punya market, tetapi you boleh pergi kepada mana? Indonesia, you boleh pergi ke Thailand, Indonesia, negara-negara begitulah. So bila you pergi ke negara tu, kita panggil geographical expansion lah. Geographical expansion maksudnya you adalah market development dekat geografi yang berbeza. Contohnya saya cakap KPJ Hospital. You tahu tak KPJ Hospital? Bukan KPJ Group lah. 70% of their client bukan Malaysia. Kita yang pergi KPJ dengan insurans ni, kita tak cukup bawa kaya untuk dia. The sale is 70% from Indonesia. Tapi bila masa kemarin yang tutup border tu, memang dia sakit sikit. Tahu. Jadi sebelum tu juga KPJ juga buat branch dia tau, jantung ke apa something dekat Indonesia. Because they look at Indonesia love to come. Saya tak pastilah kat sini macam mana. Kat sini hospital pakar ada kan. Kalau dekat Johor Bahru, hospital pakar kita saya menyampah betul. Nanti dah, kamarnya mana? Memang dia macam Indonesia kaya tau, bukan Indonesia miskin. Dia tahu Indonesia miskin macam mana. Indonesia miskin yang ada-ada kan. Indonesia kaya dia memang belagak gila tau. Dia punya belagak tu dia macam kan. Dia memang kaya tau. Kamarnya mana kamar? Tapi dia tak boleh cakap English.
So kalau dia English dia memang kaya betul lah. Dia masa ubat tu pun dia tak geti apa before apa apa. Before apa pak? Before dia tanya saya before tu apa, after tu apa, dia tak tahu perkataan English pun. Nampak eh? So 70% of the sale is actually from Indonesia. So kenapa tak? Dan oleh kerana itu banyak juga hospital-hospital lain yang buka. So hospital Malaysia kat Malaysia ni sebenarnya adalah medical tourism. Gleneagles, Columbia, bukan harap Malaysia, harap abroad. Kalau satu lagi kita tahu Melaka, dekat Melaka ada pantai kan? Pantai lagi best. Singapore boleh buat treatment dekat pantai. So dia jadi macam gitu lah. So kita, oleh kerana itu, KPJ ni buat hospital dekat Indonesia. Jadi tak payah lebih itulah. Dan dia pun dapat labor sana jugalah, doktor daripada Malaysia. Tapi macam pencucian sana dah murah dan sebagainya. Kita panggil ni adalah market development lah. Kita pergi ke market yang lain. Okay. Another one is diversification. Diversification, okay. Diversification, kita dah bisnes sekarang ni, kita buat produk kecantikan. Tiba-tiba dalam produk kecantikan ni, tadi dia produk tau, dia keluar produk. Tapi at the same time, dia buat restoran. Itu benda yang berbeza. Dia diversify. So katakan produk kecantikan tak laku, dia ada satu lagi. Kita ada satu lagi boleh datangkan dengan pendapatan kita, nak cover kita punya cost. Ini banyak berlaku dekat dalam high level of business lah. Tapi yang saya nak stress kat doktor tadi tu, kenapa product development? Okay. New product nak masuk existing market. When you want to enter existing market and you want to come up with new product, you tak boleh ada teknologi yang sama yang dah ada dalam market tersebut. That's why you need to have product development. And product development ni maksudnya R&D. Sebab tu dalam business, macam contoh saya tunjuk kat sini sikit. Okay, tengok sini Nampak sini, ni adalah business atau product life cycle. Saya ajar, okay, saya nak beritahu lah, kat sini mungkin banyak fakulti kejuruteraan kan. Saya dekat FABU, saya ajar life cycle costing. Saya ajar life cycle costing analysis technically ya. Dan saya juga been referred, dipanggil JKR lah untuk bantu mereka. So dalam product life cycle, kita tengok juga tau. At one time, product tu akan reach, dah tak glamour dah. There is no demand on the product. Okay? So kita tengok ni initial part, ini maturity. And sampai maturity stage, ini dah decline. Dah tak ada sale dah. That's why every product, they must come with a new invention. Kita ambil contoh yang simple lah. Saya suka makeup, minta maaf boleh tak saya bagi makeup je. Okay. Kita tengoklah Garnier. Okey, Garnier dia dulu dalam 8 tahun lepas dia ada satu produk, dia produk murah aja tak mahal. Dia ada satu series tu dia buat yang pasal vitamin C. Sampai sekarang pun dia ada lagi kan. Vitamin C. Vitamin C boleh cleankan jerawat dan sebagainya daripada basuh muka, benda-benda semualah series of dia punya produk. Pada ketika itu. Lepas tu dia datang, sekarang ni latest ni dia datang dengan apa? Sakura. Sebab apa sekarang, market sekarang orang suka perasan macam dia orang Korea. Agaknya orang tu tepek yang Sakura tu muka dia orang Korea. I'm not sure. So dia datang dengan innovation, mungkin Sakura active component, I'm not sure. So senang cakap, setiap produk, macam contoh saya ambil contoh Dr. Mariani pun. Mariani punya produk sudah berada di market lebih kurang 6 tahun. Sampai satu peringkat, dia punya produk punya sale akan turun. Dan dia perlu buat datang lagi satu formulation. Yang itu dia buat sekarang, dia tengah buat lah. Dia tengah buat yang macam SK2 kan dan sebagainya. So setiap produk kena, untuk retain business tu clear, You kena buat cycle yang lain tau. Tak boleh, dah ada produk tu duduk. Itu tak boleh. You kena come up with new invention. Ada tu, tapi pegang kanan je lah macam mana. Okay, yeah, dia memaskan this product B. Dia tak boleh satu, sebab nanti kalau dia depend pada satu je, nanti dia akan habislah bisnes tersebut. Kita tengok Apple lah.
iPhone dia datang tak tempat ni, datang lagi Samsung pun melawan, dia datang kan, sama bukan dia satu Nescafe pun sama. Nescafe yang orange, yang merah tu original, lepas tu datang Rich, lepas tu dia datang ada yang ada apa hazelnut, lepas tu dia datang lagi dengan ada apa santan apa, dia cubalah kan, santan gula Melaka apa benda lah kan. So dia must come. Sebab apa, kenapa dia buat macam ni doktor, dia macam ni tau, dekat dalam ni contoh saya ambil Nescafe tadi kan, dia mesti ada satu machinery, banyaklah, bukan satu, beberapa machinery yang untuk dia, yang dia dah beli yang mahal-mahal tu. So machinery tu mungkin harga dia mungkin millions dollars lah. So benda ni boleh jual tak break even lagi. So dia, and machine is incapacities. Kalau dia biarkan machine is not used, dia losses. So every business need to think about new invention. Dan sama juga dengan Prof. Sebenarnya tahu tak? Prof boleh cerita tak? Prof buat apa sebenarnya? Saya nak tahu ke tak? Terima kasih. Sebenarnya saya buat invention produk IBS. Interlocking brick. Tapi untuk sustain IBS, saya buat services. Services on civil and environment. Saya buka Prof lagi. Tengah lama tapi pernah pergi dia punya masa expo, ada expo dia. Cuma yang Prof cerita tadi memang betul lah. Cuma kita buat masalah pada saya dalam STU, untuk kita punya STU untuk sustain lah. Untuk sustain, untuk kita kita kata maintain lah, untuk maintain growth tu memang agak sukar lah. Jadi kalau macam saya, macam case saya, kalau saya depend on the product saja, saya ingat saya tak boleh naik lah. Because ada banyak halangan lah untuk apa nama industri terima kita punya apa ni approach semua kan. Jadi kita start daripada apa nama ni lah, kita buat sendiri lah. And then sekarang ni ada industri yang apa nama, ada 2-3 industri yang berminat untuk menghilang benda tu lah. Jadi dia ada tanah semua, mana dia willing untuk kita jadi partner lah. Tapi take time lah. Take time. Jadi untuk saya sustain, saya kena buat another, kita kena tanya berapa kali kita ada, kita panggil apa, hiliran, produk hiliran lah. Saya buat pada services lah, mana konsensi segi civil dan juga alam sekitar lah. Itu saya yang saya buat lah. Sementara lah, kita kata macam Petronas, saya ingat Petronas punya strategi lah. Kalau tengok sebelum ni Petronas cuma tinggal, apa ni kita kata pada awal tu jual minyak je. Jadi selepas tu dia ada buat apa nama kedai runcit. Itu diikuti oleh Shell, apa ni, Shell dan sebagainya lah. Jadi saya pun pernah jual produk kat Petronas juga sebenarnya. Jadi selepas beberapa tahun tu dia dah jadi income untuk setiap kata-kata outletnya dia tu sama dengan sales utama dia lah. Jadi saya ambilkan idea dari situ lah sebenarnya. Itu je. Share resipi kejayaan dia, bukan kejayaan Prof dia, bukan senang tau nak orang nak share. Kerana orang tak nak share kejayaan dia. Kalau kat UTM tu macam benda-benda gini dia tak nak share. Kalau yang cerita orang company ni dengan company orang tu, dia tak nak cerita tau. Tu yang saya kena duduk satu kumpulan ke kumpulan. Dia takkan nak, contoh tadi kan dia bagi yang kosong-kosong tadi tu kan, kan yang worksheet tadi yang kosong-kosong tu, tak ada ni dia nak akan datang volunteer nak bentang tak kan. Takut orang lain curi resepi dia . Tapi dia macam inilah Prof . Prof nampak . Dia punya cerita tu. So every dekat dalam factor, katakan Hershey ke yang coklat tu kan, they must come with new product. Because dekat dalam machine tu, they have machine, a big machine, you know, for manufacturing. Machine tu harga dia juta, coklat tu harga dia 10 sen je, 5 sen ke 1 sen, RM1 je kan. Jadi berapa kali dia nak buat, so they must come, make sure they have the continuity of production must always happen. Tak kisahlah produk dia yang mungkin jadi mahal, yang murah, mahal-murah, asalkan machine tu is running. Otherwise machine tu di acquire not ROI lah, yes. Yang untuk R&D, untuk new product tu akan masuk bawah overhead.
tak. Sebagai okay, yang itu kalau selalunya dalam dalam bisnes lah eh. Kan dalam bisnes yang R&D produk ni kalau dalam general as administrative expenses dia akan jatuh bawah ya overhead variable overhead dia tak, dia tidak berlaku selalu. Dia tidak berlaku selalu. Tapi kalau macam kadang-kadang tak berlaku selalu tapi you need continuous investment on that kan. So sebab, that would fall under variable. Yes. Sebab tu saya cakap tadi macam kita ni kena faham tau sebenarnya semua business yang dekat luar ni industri-industri kita kat luar ni they know about the end of metric. Entah ni. Mereka tahu pasal end of metric ni. They know about end of metric and they need to have a new product to launch in order to survive in the business. Ni korporat besar. Korporat-korporat yang ada lah. Kalau korporat-korporat yang kecil, perasan tak? Kalau kadang kita pergi UEM, UEM, UMW, sorry UMW semua tu kan yang dekat Selayang, kat mana tu yang besar yang buat Royal Rolls punya blade tu. Kan? Mereka ada R&D unit sendiri. Perasan tak? Proton ada R&D unit sendiri. Why they do that? Dan dia ada doktor lah dalam tu, bukan pesyarah lah, main professional yang yang or do research on R&D on production of the proton car. Kenapa? Dia dah spend a lot of, you know, menggajikan buat lab khas untuk R&D. Sama juga Nestle, they have a R&D unit. Dutch lady, they have a R&D unit. Tapi tak semua ada R&D unit. I repeat, not all have the R&D unit. So you, kita ni sebagai sebuah universiti yang kita ada IP, yang kita keluarkan IP, yang you all a good brain semua ni kan, kita target those yang tak ada R&D unit sebagai our targeted customer yang akan ambil IP kita. Because they need to survive, of this company as I said, dia punya fundamental, they need to survive. So kalau kita tahu apa yang dia punya needs, dia tak ada R&D unit, kita tahu needs dia, yang kita dapat produce kan, dia ambil je lah. So dia tak payah nak keluarkan modal untuk beli, sorry, untuk establish a new unit, satu unit khas untuk buat R&D saja. They not afford to do that. Dan kita lihat balik semula, MTDC, Cradle, all these funder kan, they are actually MTDC daripada Hazanah, eh, daripada MOF semua. So diorang ni semua, diorang perasan tak? Diorang akan cuba buat apa? Dia cuba akan bagi grant kepada yang ada commercialization of IP. You ada IP yang dia akan dia give fund to those business yang commercializing new product. In other word of saying, kalau kita fikir balik kan, MTDC bodohnya mereka ni nak bagi duit pada satu benda yang uncertainty. Tapi they look at the, you know, the opportunity of new product to, you know, to be commercialized and the sale, the volume of production and so on. And this they anticipate this kind of thing will, you know, will increase our GDP as kepada keluaran negara kasar kita lah, production of our Malaysia lah. Ini semua teori saja. Okay, I think I want to go this one. Ni financial management petang, boleh tak? Kita dah 12:30, boleh? Saya pun macam dah pancit. 12:30 boleh, 12:30. Dan 12:30 tu sebut, boleh tak komputer tu bawa ke tengah sikit sebab saya nak buat simulation Excel terus. Sorry, 2:30. Berapa nak start? Start balik. For the afternoon session. Oh, okay. Betul tak? Boleh kita break? Kepada boleh kita break? Boleh. For lunch kan? Lunch ready? Kita break. Lunch ready ya. Kita start balik pukul apa? Up to us actually. Kita nak start pukul 2 pun boleh. Pukul 2 lagi awal habis. Pukul 2 lah. Pukul 2 boleh? So basically you're ending the session now. Okay, I ending for now. Ini this one, all is this actually all finance. Finance ini lah. So ini finance semua, saya akan tunjuk saya ke finance. Ada sikit teori, ada sikit terus pergi kepada ni lah. Kepada teori sikit dan ada calculation. Okay. So the afternoon session will be more on the financial aspect. So before we end, probably I would open the floor if anybody has any question yang related kepada non-financial lah kot, sebab we'll be discussing financial in the afternoon. Lebih kepada itulah vision and mission company dan juga apa perundangan dan sebagainya, SSM, LHDN dan sebagainya. Kalau ada soalan, silakan. Ya, spin off kat sini berapa ramai yang spin off? Boleh saya tahu tak? Siapa yang spin off? Doktor dah spin off, dah buat. Berapa tahun dah doktor?
Betul? Bulan 11. Bulan 11 tahun ni, tahun lepas baru establish. Yang belakang tu. Company secretary siapa? Ada? Company apa? Dekat sini lah. Dekat Batu Pahat. Dekat Batu Pahat. JB. Okey lah. Aki eh, tak kena. Dekat mana location eh, tak tahu. Appoint ini suggested lah. Okay. You all memang ada panel eh. Panel. You ada panel lah, okay. Panel. How you select your panel eh? They not. Maksud saya macam mana pemilik you select suggest company tadi lah, okay. Maksudnya tak ada, saya tak ada analisis. Saya nak saja, saya nak cerita lah. Saya bukanlah cakap kawan saya baik sangat, kata kan. Dekat ICC dulu tu kita memang ada list of suggestion panel. Saya buat macam mana tahu. Company secretary ada tiga panel. Panel A, panel B, panel C. Panel A dia punya gabungan tu company secretary A dengan company secretary B. Dia bakery list, company yang medium size lah, bakery list dengan seorang lagi lah, satu lagi, lupa lah nama company secretary tu, audit firm dia tu bakery list. Saya buat tiga bangsa, Chinese boleh. Lepas tu satu lagi company Asalihin accounting firm, dia buat auditor dengan satu company secretary lah, PPG management, tu Malay punya. Satu patut Indian pun ada juga tau, so saya tiga. So dia kena ada. Kita tak boleh, dia dalam pengurusan company ni, dia kena ada panel, dia mesti ada keserasian di antara company secretary dengan audit firm. Sebab dia macam ni saya cakap. Nanti audit firm ni, dia akan buat audit. Immediately dia buat audit, you dah sign the audit report tu semua, nanti you sign the report tu. Nanti dokumen tu, company secretary kena bawa untuk pergi hantar SSM. Kalau dia tak ada keserasian, dia ada macam ada miscommunication antara dia, lepas tu dia tak lambat submit lah. Sama juga tax. So kadang-kadang company secretary dia buat tax, kadang-kadang audit firm pun buat tax. Macam itulah. Jadi dia kena ada keserasian. Jadi saya, jadi masa company yang nak masuk jadi tender, saya buat macam sebut harga gitu kan, panggilan. Saya nak company tu mesti dah ada kumpulan dia. Saya tak tahu kau nak kumpul macam mana, kau punya pasal, kau datang as a dua group lah. Macam tu. Saya buat macam tu. Saya nak cerita juga ni pengalaman Dr. Mariani yang cosmetical. Dia terlambat buat account. Saya cerita dia terlambat buat account. Pada tahun berkenaan, dia untung sebanyak lebih kurang 1.4 juta. Untung tau. Untung bersih. 1.4 million. Net profit after interest but before tax. Okay, 1.4 million. Tapi oleh kerana dia lambat bayar, dia memang kena bayar cukai about 24% lah masa tu. So 24%. Dia tunjuk dalam Facebook dia. Dia kena bayar denda sebanyak 300,000. Sebab dia exit the date of kita bayar cukai, dia ada date dia tau. You have to pay cukai, you have to pay tax, ada date dia. So they exit the date. Because kenapa exit the date? Account tu lambat prepare. Account dia tu kebetulan dia punya accountant bersalin and tak ada orang take over. And then account tu lambat submit ke auditor. Auditor not the person who do accounting unless you ask them to do so. Okay? So auditor lambat dapat dokumen. So auditor lambat dapat, auditor pun lambat proses, auditor pun lambat proses, dan bila submit kepada SSM dan tax, dia kena bayar penalty of being late paying the tax dekat 300 over. Saya rasa macam sedih gila lah. Saya kata Allah, 300,000 kok bayar denda, bukannya bayar cukai kan. Oh yo, lepas tu kan dia tukar according to my suggestion lah. Sepatutnya company secretary dia macam ni games dia. Bila you buat Senyum Berhad, berapa you punya incorporation date? You punya account habis bila Senyum Berhad kan? Habis account dia bila? Tiga tutup. Eh no. You start belas-belas. You tutup account berapa? Financial year end. Okay.
Okey, tak apa. Okey, saya nak cakap begini. Dia mungkin mungkin doktor. Apa dah ada senyapat sebenarnya fingertips. Mungkin doktor-doktor ni, year end will be 31st December. I repeat saya nak perlukan conteng tapi saya rasa saya cakap lagi senang lah. Saya, semua akaun yang tutup pada sesuatu masa, dia akan tutup 31 Disember, beberapa tahun, ataupun dia akan tutup pada 30 Jun, dia boleh tutup 31 Mac, dia boleh tutup juga 30 September macam tu tau. Tapi selalunya orang akan ambil Jun dan Disember. Dia macam ni game dia. Within 5 month after the year end, the account need to be submitted to SSM 5 bulan. Dan tax tu dalam bulan kelima juga. Pada bulan kelima kena submit lah. At the end of 31 hari bulan lima tu habis. Lebih daripada tu memang kena lah. Memang kena, dah kena penalty dan sebagainya. So, account ni macam saya dekat audit firm dulu. Bulan satu tu kami dah chase dah klien kita orang. Mana account you bagi. Tapi account masa tu belum ready lagi. Sebab diorang kan baru habis 31 Disember kan. So, diorang kena buat adjustment dan sebagainya. Dia paling cepat dah account boleh bagi kat kita orang adalah pada minggu ketiga Januari. Daripada company, daripada kita. So kita ni, kami-kami auditor ni akan ambil dokumen-dokumen tu untuk buat audit lah. Kita will do audit work lah, tau. Dan kita, masa tu berlambak lah, dan masa tu lah saya cakap terang lah. Kalau kepada yang belum berkahwin, if you not married yet, please not to take your wife as a auditor lah. Sebab dia akan tidur di audit firm tu. Memang tak boleh balik. Kerja banyak-banyak tak habis-habis. Sebab nanti klien kena ni tau, kena penalty. So we will advise the client, you need to submit now. No, wait. Bulan 2 je tak hantar, kita pun dah menjegit-jegit dah. Sebenarnya bulan 12 kita dah advise dah. Stock taking semua dah setiap semua. Kita kena buat stock take semua. So, itu sepatutnya yang auditor buat. What does Mariani punya previous auditor, dia tak buat apa pun, tak contact pun. Dia contact lah masa bulan 2 bila hantar, tak hantar. Tapi dia tak advise tau. So, Mariani tak tahu impact dia because dia kena denda tadi. A good auditor, that's why you need to click dengan good auditor and good company secretary lah. I tak tahu you punya company secretary apa, I tak tahu. I ingatkan local sini, bukan? Apalah, go on lah, tengok macam mana. But a good company secretary auditor, dia will advise, okay, you kena buat macam ni, you kena buat macam ni. Alhamdulillah lah yang ada ni memang, company tu juga yang tolong, apa tu, Maria, siapa, Dr. Liza dengan Dr. Inilah Dr. Mariani lah. Plus kita CQI lah benda tu. Okay. Pengkat ICC. Dr. Macam mana yang company secret, yang orang yang entrepreneur yang dah lama ni, macam mana cerita? Boleh share sikit? Dr. Su. Nak cerita yang mana ni, Dr.? Nak cerita yang mana? How old, mean dah berapa lama? Boleh tahu cerita sikit pasal company. Okay, assalamualaikum. Saya Dr. Sul Arifin. Alright. Bisnes saya buat sekarang ni ada 4 lah. Satu adalah yang training dekat Malaysia. Kedua adalah warehousing fulfillment dengan lebih kepada market produk lokal ke market US dengan Australia market lah. Kemudian yang ketiga lebih kepada produk digital. Produk digital lebih kepada e-book, video training, software dan sebagainya. Dan yang keempat ni lebih kepada project based government lah. Dapat tender apa semua buat macam tu. Okay. Cuma yang sekarang ni saya tubuhkan lah company corporation dah lama. Sebelum ni daripada 2010. Oh lama? Dah lama. Cuma saya upgrade pada Senia Merhad 2020. Januari 2020. Sebelum ni operasi. Sebelum that you are enterprise. Operating at enterprise. Dengan UTHM lah? Belum. Waktu tu luar lah, saya masuk UTHM 2018. Waktu tu saya masih belajar lagi lah kat UTM. Start corporation date dia tu lah 2010. So sebelum masuk tu 2017 saya lancarkan ada satu lah, ni just nak share je lah. Satu produk digital. Produk digital tu dengan costing yang memang very low cost lah. Itu pun sebab saya ada masalah financial yang sangat heavy. Sebab cost sangat besar, saya buka business physical, saya buka restoran, run the operation. So cost dia agak tinggi, tak boleh nak tapung. So saya cover dengan produk digital, launching produk panduan untuk e-commerce luar lah. So dalam tahun pertama tu alhamdulillah lah dapat hit 7 angka. So saya masuk balik UTHM tu, saya tubuhkan training company tu.
Jadi sekarang ni apa yang saya buat adalah benda itulah, iaitu lebih kepada training provide pada student, employee. So, part of your service, jadi buat service, you ada buat produk, digital training ni kan. Betul. Mana yang you boleh pergi scalable? Yang boleh scalable dan boleh automate adalah produk lah, sebab kita just parking dekat warehouse dan dia auto fulfill. Tapi dari segi margin, saya lagi suka training sebab margin dia besar. Sebab kita tak perlukan kos yang tinggi. Produk digital pun kos dia sangat redah lah. Kita just create video, audio, then kita dapat margin yang tinggi. Sebab yang saya cakap terang lah, macam untuk funder-funder ni yang macam digital apa, venture capitalist dan sebagainya ni, they are looking forward yang kalau dia nampak satu produk tu bagus, satu produk tu yang boleh scalable, boleh buat mass production yang continue production. Kalau yang berikut macam ad hoc basis, or apa, on demand basis tu, dia takkan interested sangat. So I rasa doktor, saya tak tahu umur doktor, saya rasa doktor muda daripada saya. Kan, so doktor muda daripada saya, you have a lot of opportunity. Apa tu, your fundamental of entrepreneur is there. Actually, it's a good asset for UTHM, okay? It's a good asset. Cuma you kena pimpin dah dengan baik, okay? Fundamental entrepreneur tu dah ada lama dah, before you being academic. So, dia bagus lah, eh? Cuma tengah lagi doktor kena tune dari segi macam research you tu, yang you boleh research tu, output of your research can be a product that can go scalable. Bukannya macam, oh, orang ni minta macam ni. Lepas tu orang ni minta macam ni, tak nak macam tu. Contoh, saya contoh, kalau kita buat drone kan, boleh tak drone tu berada dekat, drone tu embed tu kan, boleh macam bukan ikut klien lah, client basis, dia boleh macam at mass. Contoh lah, macam sekarang ni kat UTM ni dia buat jaga drone, so jaga drone tu can be, the jaga drone tu be sale, boleh dijual secara macam at mass, bukan macam at client basis, tak mau macam tu lah. Pada pendapat saya lah kan. So you boleh lepas ni doktor ada banyak research lagi yang akan undergone. Umur you muda lagi, belum 40 contohnya kan. So you kena cari satu research yang, bukan satu, banyak research yang boleh, you boleh go scalable. Saya rasa yang itu akan jadi bagus lah untuk your business lah. Dan satu juga yang saya cakap tadi, produk, kena ada produk baru, produk baru seperti saya cakap tadi. Okay doktor, saya nak tanya pandangan doktor lah. Okay, contoh macam katakan saya buat training kan. Saya provide training pada orang luar, e-commerce untuk international market. Jadi sekarang ni saya seorang je yang trainer, yang betul-betul expert untuk bagi training lah. So macam mana kita nak scalablekan bentuk training ni? Saya ada idea, apa yang saya cadang nak buat tu adalah guna jual nama UTHM lah, untuk saya jual pada market luar. Ni provide training ni daripada short course daripada UTHM, kemudian rekrut trainer baru. Tapi adakah boleh kita jadikan dia dalam bentuk modul, saya modulkan dalam bentuk yang proper punya lesson plan. So saya rekrut pada trainer luar untuk buat setiap country. Okay, dia begini doktor, saya tak pasti undang-undang di UTHM macam mana. Kalau training tu, sepatutnya ada satu pusat training lah, ada satu PTJ dalam universiti yang buat training. Mungkin dekat UTHM ni bawah UTHM Holding, saya rasa lah. So sepatutnya training yang tak bertembung lah tu. Ha? Tak bertembung lah, tak bergaduh ni. Itulah. Jadi sepatutnya apa bila you buat training ni, dia macam salah kan? Tapi apa yang you boleh suggest adalah, you punya training tu UIP kan modul. Saya pun ada modul untuk pengetahuan semua, sebab saya kan suka bercakap dan saya cakap pasal kewangan. Saya adalah among invited speaker untuk financial planning, tapi saya lebih menjurus kepada warga belia untuk beli rumah. Pengurusan kewangan peribadi bagi kelestarian hidup. Maksudnya sebab ni orang memang ajar apa tu financial planning tapi towards the end dia pencen, dia balik kampung, tak mau macam tu. Dia pencin dan semua orang boleh pencin dengan megahnya tanpa melihat ke belakang lagi, macam gitu. Saya punya modul lah, passive income dan sebagainya. So what I did is I buat modul dan saya IPkan modul saya. Dan bila saya bercakap tu, saya tak bercakap sebagai trainer. Saya sebagai trainer tetapi mengkomersialkan IP universiti. Itu boleh doktor. So apa yang boleh buat adalah
Nanti kita bincang balik macam mana business model nak buat untuk doktor ni. Dia tak salah, dia nak buat, dia kata training, tapi dia bukan buat training, it's not called as training. Dia mengkomersialkan IP milik universiti. So dekat situ dia dah hit lah IP punya, masa IP punya ni. Macam kat UTM pun berlaku juga, beberapa pensyarah dia bercakap pasal apa IOBE. Itu kan nak cerita kan, IOBE dan sebab tu pensyarah-pensyarah yang daripada apa macam profesor yang besar-besar ni, diorang buat modul je, buat buku macam tu, tapi bukan buku. Jadi bila dia sampaikan benda tu, dia sampai kepada klien, satu buku tu, satu modul tu, satu kepala RM350. Kita jual modul tu RM350, lepas tu kita tambahkan training lah, makan bla bla bla. Dia ada, dia ada breakdown lah, dia ada breakdown. So training punya kos lebih kurang mungkin RM200.5 je, tapi keseluruhan orang tu bayar bagi satu peserta RM300.5, campur RM200.5. So orang tu bayar RM600 lah batu kepala. Tapi dekat dalam invoice akan ada breakdown. Doktor, dia boleh buat. Maksudnya jual tu bukan jual training lah, kita jual jual modul. Modul. Tapi modul Lampu tersebut doktor haruslah membayar juga sedikit royalty kepada ICC. Alright. Maulah kakak ni bersenyum sikit dekat saya. Alright. Tak boleh lah maksud tu, you kan ada agreement untuk macam mana? Yang daftarkan dia punya modul tu memang saya dah daftarkan sebagai bawah my IPO. Tapi saya daftar bawah company sendiri. Jadi ada sebenarnya salah tu doktor. Sebagai penjawat awam, apa saja yang kita keluarkan dan dalam kapasiti kita sebagai akademik, kita memang kena daftar melalui ICC. Sebab sebelum ni saya dah gerak. Dah buat, dah gerak dulu. Yalah, you buat sedikit penambahbaikan lah. Jadi dia lain sikit kan, boleh kan? Jadi kita register lah. Jadi kalau tu kena balik tu macam ni doktor? Macam mana? Kena didaftarkan semula ke macam mana proses? Nanti kita bincang balik, boleh ni. Bincang balik, boleh. Boleh. Okay. Boleh buat lah, pusing kuntau je boleh. Okey doktor eh? Okey boleh. Ada orang marah pula, dah pukul 1 betul. Okey, kita sambung balik kedua eh. Okey doktor eh? Okey, so itu sahaja untuk pagi ni. Kalau ada apa-apa nak bagi tahu kepada universiti, boleh beritahu saya lah. So kita break for lunch, solat dan kita sambung balik pukul 2 insyaAllah. Terima kasih. Thank you.